silakan duduk. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Yang berbahagia Dato' Seri Azmi bin Aziz, Ketua Pegawai Eksekutif Real Division WTL Construction. Yang berusaha Tuan Hasri bin Harun, Ketua Perunding National Rail Centre of Excellence, Kementerian Pengangkutan Malaysia. Yang berusaha Tuan Muhammad Zain bin Mat Taha, Ketua Pegawai Operasi Kereta Api Tanah Melayu Berhad. Yang dihormati Profesor Madya Insinyur Dr. Azman bin Senin, Dikan Kampus Universiti Kuala Lumpur Malaysia, Itali Design Institute. Gif-gif jemputan, para pensyarah dan seterusnya para pelajar yang dikasihi sekalian. Selamat datang ke forum bicara memartabatkan peranan pengangkutan awam dalam memangku aspirasi negara bagi memberkati majlis kita pada pagi ini dijemput saudara Muhammad Muaz bin Rosli, mahasiswa Ijazah Sarjana Muda Kejuruteraan Teknologi Sistem Rail, NKL Malaysia Italy Design Institute untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اهله وصحبه اجمعين اللهم انك خلاق العظيم انك سميع عليم انك غفور رحيم انك رب العرش العظيم انك البر الجواد الكريم يا الله Engkaulah yang mempunyai segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kepujian. Engkaulah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkaulah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan engkau segala kebajikan. Kepada engkaulah kembali segala urusan. Allahumma ya karim ya rahim. Cucurilah rahmat dan rahimu ke atas majlis. Orang memertabatkan peranan pengangkutan awam dalam memacu aspirasi negara yang diadakan pada hari ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Ya fa'alul lima Kami juga memohon pelindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celahkan majlis kami. Dan daripada segala perkara yang melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu jua kami serah segala urusan kami. Rabbana alaika tawakalna wa ilaika anabna wa ilaika masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. وقنا عذاب النار وصلى الله على اهله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين امين امين يا رب العالمين امين امين يا رب العالمين شكرا kepada saudara muaz atas bacaan doa sebentar tadi Hadirin dan hadirat sekalian, pagi ini kita akan bersama-sama menyaksikan forum yang akan dikendalikan oleh Saudari Nur Sabrina Alisha binti Fadli Hisham, mahasiswi Ijazah Sarjana Muda Kejuruteraan Teknologi Sistem Rail sebagai moderator forum kita pada pagi ini. Dipersilakan. Kita juga amat bertuah kerana di forum ini kita berjaya menampilkan panelis yang berpengalaman dan berkaliber di dalam industri. Ingin saya perkenalkan panelis kita yang pertama, yang berbahagia Datuk Seri Azmi bin Aziz, Ketua Pegawai Eksekutif Real Vision, Wealthy Construction. Beliau mempunyai pengalaman lebih dari 33 tahun dalam sektor industri pengangkutan awam dan swasta. dalam pembangunan industri automotif dan pembuatan rel. Seterusnya, Yang Berusaha Tuan Muhammad Zain bin Mat Taha, Ketua Pegawai Operasi Kereta Api Tanah Melayu Berhad, beliau telah memimpin beberapa jabatan di KTMB dari tahun 1989 ke sehingga ke hari ini, yang meliputi Jabatan Perkhidmatan Pengangkutan Penumpang antarabandar dan kargo. Dan yang terakhir yang dihormati Profesor Madya Insinyur Dr. Azman bin Senin Dekan Kampus Universiti Kuala Lumpur Malaysia Italy Design Institute jadi laluan pemancing ikan tumbuh berjajar pohon cemara. Nama moderator dan ahli panel sudah diperkenalkan. Silalah tampil mulakan bicara. Saya serahkan majlis kepada saudari Alisha. Berikan tepukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, rasanya sebenarnya, sebenarnya berdebat ya rasanya hari ini bersama dengan orang-orang industri yang hebat dalam industri kereta api sendiri. Jadi mari saya perkenalkan panelis-panelis. Baiklah, panelis pertama kita pada hari ini yang berbahagia Datuk Seri Azmi Abdul Aziz, CEO daripada YTL Construction Berhad. Uh, apa khabar Datuk? Uh, penulis kita yang kedua, yang berusaha Tuan Hasri Harun, Ketua Perunding National Rail Centre of Excellence, Kementerian Pengangkutan Malaysia. Apa khabar Tuan Hasri? Macam mana trip ke Vietnam hari tu? <laughs> Okey. Kemudian penulis ketiga kita pada hari ini yang berusaha Encik Muhammad Zain Mat Taha, Ketua Pegawai Operasi daripada Kereta Api Tanah Melayu Berhad. Apa khabar Baiklah. Dan yang terakhir panelis kita yang dihormati Profesor Madia Dr. Insinyur Azman Senin, Dekan Kampus Universiti Kuala Lumpur, Malaysia, Italy Design Institute. Apa khabar, Prof? Alhamdulillah. Okey. Saya lagi <laughs> Okey, baiklah. Sedikit perkenalan diri daripada saya. Nama saya Nusa no Sabrina Alisha binti Fazli Hisham. Boleh panggil Alisha. Saya sekarang pelajar semester 6 dalam Bachelor of Engineering Technology in Railway System. Uh, dan saya boleh cakaplah dalam kursus yang sepanjang saya ambil kursus ni macam ia kuat bagi impak kepada saya untuk macam dia macam menarik minat tau. Menarik minat saya nak masuk dalam industri kereta api sendiri. So Hari ni kita cakap pasal forum kan? Okey, forum kita bertajuk memartabatkan peranan pengangkutan awam dalam memacu aspirasi negara. Well, forum ni bertemakan kemerdekaan jadi jadi kita cerita pasal kemerdekaan sikit lah. Negara Malaysia sekarang sudah menghampiri 65 tahun. Lagi beberapa hari. Cukup 65 tahun. Kita merdeka. Jadi kita jadi kita dapat lihatlah pertumbuhan industri kereta api ini sendiri daripada starting 1885 sehingga tahun ini which is 137 tahun. Jadi kita tengok teknologi dalam railway ini berkembang pesat di Malaysia. Tapi mungkin dalam masa depan, di masa hadapan kita akan melihat lagi berkembang setaraf dengan industri kereta api di negara hari ini kita akan berbincangan kita hari ini dengan panelis pertama uh, Tuan Hasri boleh saya uh, minta Tuan Hasri kongsikan uh, dengan audiens kita hari ini uh, apa macam mana penubuhan NRCOE dengan peranan peranan NRCOE yang itu penambahbaikan sektor kereta api sendiri dekat Malaysia. Terima kasih uh, Puan Pengurusi Majlis uh, Soalan yang agak uh, Mencabar eh. Okey <laughs> okay, <laughs> okay uh, Peranan uh, NRCW Untuk pengatuan semua uh, I think pada 19 hari bulan uh, yang lepas uh, Nama NRCW ini Telah ditukar eh, Ataupun di rebrand eh pada uh, Malaysia Rail Development Corporation eh bukan lagi a uh, NRSUI. NRSUI dah tinggal kenangan dah sebenarnya okey a uh, okey peranan a di peringkat diberikan uh, kerajaan eh ataupun MDEC uh, kita adalah a uh, focal point eh, yang akan uh, melihat secara keseluruhan pembangunan industri eh, di negara ya yeah bukan saja di negara uh, minggu lepas saya dah ke uh, negara ASEAN pertama uh, iaitu Vietnam so, uh, dekat situ kita melihat pelbagai uh, berbagai peluang yang uh, ada di sana berbagai peluang yang ada di sana untuk kita teroka sebelah sana so NRCE uh, atau sorry MRDC masih tersasul lagi <laughs> sebab nama tu uh, orang ataupun dah melekat lama Okay, uh, kita punya uh, apa uh, function ataupun uh, peranan kita uh, melihat secara keseluruhan pembangunan industri rail, Industri rail iaitu uh, dia merangkumi uh, bidang uh, apa talent, uh, atau talent development, uh, atau human capital. Uh, Nomor dua uh, kita melihat juga pembangunan industri uh, di negara kita sendiri di mana di sini kita ada membuat beberapa uh, perubahan uh, yang a akan dibuat oleh Kementerian, iaitu salah satunya adalah uh, di bahagian dasar, dasar di mana uh, sekarang kita sedang membangunkan uh, ataupun merangka uh, Malaysia Railway Master Plan 2050. Okay. So, dalam uh, Master Plan ini, uh, terdapat beberapa Uh, apa ni aktiviti untuk membangunkan uh, industri ya salah satunya adalah uh, program uh, pembangunan industri rail uh, yang mana program ini telah dilancarkan oleh uh, menteri pengangkutan kita pada uh, april tahun lepas ya dan uh, kesinambungan daripada uh, pelancaran program RDP itu kita telah uh, melancarkan beberapa program especially uh, untuk membangunkan Uh, industri ya uh, seperti localization uh, uh, siapa pernah dengar kat sini vendor development program ya yeah. ha huh? okey uh, vendor development program yang kita uh, akan adakan dalam industri rail ni adalah uh, pertama kali kita buat secara holistik secara holistik di mana kita bangunkan kemampuan industri tempatan supaya dia memiliki Uh, apa ni uh, certification quality system uh, equipment ataupun barangan uh, yang diperlukan untuk membuat uh, sesuatu barang uh, dalam uh, real itu okey uh, di program uh, RDP ni uh, apa yang kerajaan buat uh, kita mendapatkan bantuan uh, bantuan kewangan ataupun kita panggil matching grant uh, yang kita beri kepada uh, industri yang ingin meningkatkan uh, taraf kemampuan uh, pembangunan uh, industri tempatan ya. Okey, yang ketiga uh, untuk uh, peranan uh, NSUI adalah kita pertama kali juga kita introduce uh, nak buat Malaysia Rail Standard. Ya, yeah? Malaysia Rail Standard mula-mula uh, orang dengar nak buat Malaysia Restandard ni banyak orang cakap eh boleh ke ni uh, Malaysia nak buat kenapa nak buat eh? sebab ada sebab tertentu yang uh, kita kena buat uh, minggu lepas saya dapat share uh, apa inisiatif kita yang kita start di Malaysia ni uh, dan telah mendapat sambutan yang amat tinggi di peringkat ASEAN di mana di uh, ASEAN pun uh, kita perlukan mengadakan standar uh, standard uh, untuk uh, kita bangunkan industri-industri tempatan serta menggunakan bahan-bahan uh, uh, mentah tempatan ya yeah, especially uh, kita buat standard ni kita benchmark dengan uh, international standard lah bukan kita buat shot-shot sendiri ya kita ada uh, kita punya referent and then uh, yang kedua uh, dalam eh uh, Malaysian standard ni kita akan membuat penambahbaikan uh, testing facility kita di mana uh, program ni uh, dalam perancangan iaitu uh, integrated uh, train testing center yang akan dibangunkan uh, melalui projek MRT3 nanti ya yeah. uh, kita dah uh, I think dalam uh, tender MRT tu the requirement tu kita dah letak uh, kita perlukan uh, apa uh, ITTC ni untuk kegunaan uh, industri tempatan sebab kebanyakan uh, komponen kita banyak hantar ke luar negara eh kita tak ada cukup fasiliti dalam negara untuk kita buat ya yeah. so dengan adanya uh, apa ni testing facility uh, tempatan uh, kita akan uh, apa uh, bantu uh, industri tempatan untuk bangunkan uh, standard atau Malaysian standard uh, kepada industri tempatan. Dan uh, selain daripada itu uh, kita juga dah menjalankan uh, workshop uh, pada Disember tahun lepas eh uh, untuk Malaysian standard ni dan kita dah kenal pasti eh uh, spesifik komponen yang kita akan buat uh, pembangunan uh, standard uh, kita ada lebih kepada dah kenal pasti bukan 65 komponen. Dan daripada 65 atau 10 kita dah buat, ya. kita dapat kelulusan pada uh, bulan Jun uh, lepas uh, the first uh, lecture Standard untuk track components. Ya. Okay, uh, yang akhir sekali uh, peranan kita adalah kita melihat uh, juga pembangunan uh, dan penyelidikan uh, ataupun research and technology sebab uh, dalam teknologi real yang berkembang sekarang ni kita tak nak ketinggalan ke belakang eh sebab apa-apa uh, komponen -apa atau teknologi yang kita bawa masuk melalui uh, setiap projek baru kita kena pastikan yang teknologi yang kita bawa tu uh, adalah teknologi yang terkini dan kita tak nak ketinggalan ke belakang ya yeah? si ini kita masih ada lagi pakai teknologi yang 10 ataupun 15 tahun ke lepas ya yeah? so uh, sebab di mana negara-negara maju dia orang dah develop So di pihak universiti ni kita memang uh, apa ada beberapa program yang kita uh, kena pasti ya. Uh, program research uh, yang dibuat bersama industri ya. Uh, kita panggil uh, apa ni? Kita ada uh, funding yang kita gunalah untuk uh, program R&D ni. So I think yang pertama kita buat ni adalah uh, daripada uh, KTMB dan juga Universiti Melayu di mana YTL adalah orang kata apa uh, yang bagi funding lah untuk uh, program. So bukan itu saja ada lagi beberapa program yang akan datang. So uh, and then uh, lagi kita punya pansia ni bukan setakat apa melihat uh, untuk domestic market saja, but kita akan melihat di pasaran di luar juga eh, di mana kita uh, akan uh, export uh, pekerja-pekerja mahir kita especially negara-negara ASEAN yang kekurangan uh, pekerja mahir yeah. so uh, I rasa itu sahaja kot daripada saya sebab ini baru tajuk topik pertama peranan peranan uh, MRDC so kalau nak tanya lebih lanjut nanti selepas ni lah baik okay. okay? Masih. ok terima kasih Tuan Nasri uh, jadi macam yang kita nampak sebentar tadi, um, MRDC mempunyai empat pilar which is uh, yang pertama human capital development HD HCD kedua kita ada RIDP rail industry development program yang ketiga kita ada testing and certification TNC and last one kita ada research and technology R&T so basically itulah peranan dan penubuhan di sebalik uh, MRDC jadi uh, kita ke next topic Okay. kita tahu syarikat kereta api tanah Melayu Berhad merupakan syarikat terunggul dekat Malaysia yang mendahului boleh kita boleh cakap uh, mempelopori lah industri kereta api dekat Malaysia so um, saya nak tanya kepada panelis kita yang kedua uh, encik Muhammad Zain uh, macam yang kita tahu kan uh, tadi saya saya dah cerita KTMB uh, satu organisasi yang kita boleh cakap Uh, yang, yang mempelopori lah industri kereta api. Uh, menurut Encik Zain, macam mana Encik Zain melihat trend penggunaan kereta api sekarang? Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih cik moderator kita uh, Siti Mana Cik Asri cakap. Soalan itu pun mencabar juga. <laughs> <laughs> okey eh uh, skop dia memang luas. Okey, baik. Ah uh, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, okey. Uh, boleh saya bawa apa ni sedikit a uh, pemakluman atau pun apa ni tuan-tuan kepada uh, skop perbincangan kita hari ini di mana uh, menjurus kepada uh, a peranan a uh, pengangkutan awam uh, dalam aspek negara dan bersempena dengan uh, bulan kemerdekaan uh, Malaysia pada tahun ini. Uh, kalau kita teliti sejarah apa ni a uh, industri perkeretaapian di Malaysia Uh, sebenarnya ia adalah uh, apa ni me, menggabungkan menggabungkan apa ni pe, apa ni penetapan ataupun pengenalan apa ni industri yang baru uh, di Malaysia kalau kita tengok daripada permulaan lah uh, line pertama ataupun landasan pertama yang diwujudkan ataupun dibina di Malaysia pada 1885 iaitu ada antara Taipei ke Port Weld ataupun di uh, Kelantan uh, sekarang Uh, kita akan nampak bahawa uh, apa ni penanaman ataupun pe pengenalan industri yang pertama adalah di segi uh, uh, di segi mechanical engineering uh, untuk kita introduce ataupun memperkenalkan gerabak-gerabak dan juga rolling stock kereta api yang digunakan pada masa itu berasaskan steam dan juga pengenalan kepada industri civil yang mana uh, melibatkan pembinaan uh, landasan dengan teknologi pada masa itu sebut dan melibatkan landasan, jambatan dan juga pembinaan stesen dan juga sebahagiannya adalah pelabuhan bagi pembinaan industri yang baru pada masa itu adalah untuk membawa hasil-hasil biji timah keluar daripada Malaysia untuk diasport. Jadi industri, api pada masa itu berasaskan kepada teknologi yang yang berasaskan kepada steam, lokomotif steam, sehinggalah ianya berakhir dalam lingkungan pada 1957 di mana apabila uh, pihak apa ni uh, uh, British keluar daripada Malaysia dan teknologi baru yang diperkenalkan di Malaysia adalah dengan menggunakan lokomotif berasaskan enjin-enjin diesel. Okey. Uh, daripada situ uh, kita telah mempertingkatkan lagi uh, apa ni uh, penggunaan peralatan yang lebih moden, yang lebih maju yang mana uh, kapasiti dan juga uh, kelajuan tren telah dipertingkatkan. Jadi uh, daripada situ kita nampak perkembangan uh, penggunaan kereta api uh, telah bertambah uh, daripada uh, permulaan operasi yang bertumpu kepada negeri-negeri di tanah Melayu kepada FMSR ataupun pentadbiran kereta api Tanah Melayu yang uh, mengawal pergerakan kereta api ataupun operasi kereta api pentadbiran kereta api di Malaysia daripada utara hingga ke selatan antara pelis hingga ke Singapura dan juga ke Patah Timur Dan kita juga ada menghubungkan landasan kita ke luar negara dengan Singapura dan juga di pada di utara di di Padang Besar dengan pihak State Railway of Thailand. Selepas uh, era diesel, kita memperkenalkan apa teknologi yang baru. Tadi kita kata satu satu lagi engineering, apa ni mechanical engineering and then kita ada buat civil engineering. Sekarang dia akan bertambah kepada aspek-aspek yang lebih lebih apa ni kompleks. teknologi dia adalah di segi electrification dan juga uh, communication yang mana lebih kepada konsep apa ni yang menggunakan apa ni asas-asas digital. Eh uh, di mana uh, tahun 1995 kita mula memperkenalkan apa ni train-train elektrik untuk kawasan Lembah Kelang Okey, uh, daripada situ uh, penggunaan ataupun uh, penerimaan rakyat kepada perkhidmatan KTMB makin bertambah. Okay, uh, penggunaan tren-tren komuter uh, di Lembah Kelang di antara sektor Sentul hingga ke Batu ke ke apa ni ke Pulau Sebang dan juga Tanjung Malim hingga ke apa ni uh, Pulau Bang Kelang, uh, sorry ke Selembang uh, telah mendapat sambutan yang amat menggalakkan ya, daripada pengguna. Tapi kena ingatlah ya, konsep KTM komuter adalah lebih kepada suburban di mana uh, membawa penumpang daripada luar mobility ke pusat bandar untuk apa ni tujuan mobiliti dalam pelbagai tujuan sama ada dalam untuk bekerja ataupun menjalankan tugasan harian masing-masing begitu juga dengan apa ni train-train yang apa ni yang melibatkan train-train antara bandar ataupun train apa ni cross cross state interstate services Daripada situ uh, balik kepada soalan baru sampai minta maaf baru sampai kepada soalan ini penerimaan penerimaan uh, apa ni uh, penduduk ataupun pengguna kepada train uh, dia ber, dia berkait rapat dengan penggunaan ataupun peningkatan industri ataupun apa ni teknologi yang kita gunakan sebenarnya benda ini akan ter, ter apa ni uh, terpakai kepada semua industri pengangkutan sama ada darat laut udara penggunaan teknologi terbaru adalah untuk mempertingkatkan lagi kualiti perkhidmatan dan juga keselesaan kepada pengguna industri atau pengguna apa ni transportasi transportation punya operator ni. Jadi kalau kita tengok jumlah penumpang yang yang apa ni yang menggunakan perkhidmatan tren terdahulu dalam zaman nampak steam kepada diesel dan juga kepada elektrik uh, adalah bertambah uh, dengan apa ni berlipat kali ganda. Okey. Uh, kalau kita tengok dis uh, penggunaan yang yang ketara untuk yang train-train uh, elektrik uh, kita boleh capai sehingga 100,000 apa ni passenger sehari uh, untuk apa ni uh, KTM commuter uh, pada masa sekarang selepas pada pandemiklah okey right Uh, satu lagi eh, teknologi yang terbaru yang kita perkenalkan adalah apabila kita menggunakan apa ni train-train elektrik yang untuk long distance ya, dengan perkhidmatan ETS kita ya, daripada stesen Gemas sehingga ke Padang Besar termasuk ke Batu Jadi ini adalah uh, perkhidmatan yang amat-amat apa ni uh, diterima oleh masyarakat uh, disebabkan mobiliti menjadi lebih cepat kepada rakyat Malaysia dan juga uh, station station kita terletak di tengah-tengah bandar pusat-pusat bandar di dalam Malaysia. Jadi accessibility dia adalah amat mudah dan perjalanan dia kalau kita kira daripada point to point, uh, origin to destination adalah amat cepat. Uh, hanya lebih kurang dalam 4 hingga 5 jam untuk satu-satu destinasi. Uh, berbanding dengan apa ni uh, situasi sekarang kalau kita akan buat comparison. Tapi jangan apa ni, jangan apa ni uh, ambil negatif effectlah. Negatif negative effect pada ini. Kalau you night flight mungkin 45 minit 40 minit you akan sampai tapi nak travel ke airport and then processes apa semua sekali and then apabila sampai you have to go through all the checking uh, dia akan lebih kurang lebih kurang sama ataupun cepat pun dalam satu jam aja. begitu juga dengan highway yang ada sekarang dengan kesakan yang terlalu teruk uh, yang mana pihak kerajaan pun dalam mencari solusi macam mana kita nak nak, nak memudahkan perjalanan jalan raya jadi pihak KTMB ataupun operator Railway yang tertua di Malaysia ini uh, uh, cuba sebaik mungkin untuk memberi uh, kemudahan yang mana yang lebih selesa dan juga selamat uh, bagi pengguna-pengguna kita uh, jadi itulah uh, trend penggunaan dia uh, masih lagi uh, kita uh, uh, mendapat perhatian daripada uh, rakyat Malaysia tetapi ianya mesti disokong oleh uh, peningkatan ataupun perubahan di segi teknologi yang amat penting untuk kita menambah baik apa ni kualiti perkhidmatan. Ya. Ya apa ni operator real di Malaysia. Terima kasih. Okay, baiklah. Mm. Quite interesting. Um, apa yang kita dapat daripada Encik Izin sebentar tadi. Okey. Seterusnya saya akan jemput um, kita punya panelis ketiga. Uh, Datuk Seri Azmi Abdul Aziz. Jadi ee uh, Datuk Seri, uh, saya nak tanya uh, selaku seorang individu yang mempunyai pengalaman lebih daripada 30 tahun, whether dalam negara ataupun luar negara, uh, macam mana Datuk Seri punya pandangan tentang perkembangan uh, pengangkutan awam dekat Malaysia, especially railway. Uh, dan uh, okay, saya bagi uh, ni sikit eh. Um kalau kita tengok dekat Malaysia, uh, MOT uh, setakat suku tahun lepas, 2021 Kita tengok trend um, rakyat Malaysia me, me, Menaiki, eh kita boleh cakap ni lah, menggunakan kenderaan persendirian Which is macam kereta, motosikal Macam almost 80% orang guna Macam tak nak guna pengangkutan awam And kalau pengangkutan awam, railway, kita ada 10% yang hanya guna 10% lah kan uh, and the rest guna macam bus, uh, e-hailing uh, and, and so on so uh, boleh saya minta komen sikit tak yang untuk soalan pertama dengan yang kedua bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera salam uh, keluarga Malaysia Terima kasih pertama sekali kepada puan a uh, cik peng, apa ni pengacara majlis Alisa ya. Eh? Ya. Yeah. Uh, saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada Prof Azman di atas uh, kejayaan untuk uh, menjayakan program kita pada hari ini. Eh uh, yang saya julung julung kali kita adakan di sini. Uh, Alhamdulillah dan juga kepada wakil-wakil fakulti yang ada pada hari ini bersama-sama kita wakil daripada KTM bersama-sama dengan tuan Yazin ada sekali dan juga uh, Mike colleagues from uh, YTL they are there donning the baju kebaya baju kurung in the spirit of merdeka which is good maybe you stand up lah and let the rest see what you have what who you are and that, And also uh para hadirin sekalian, para pelajar ataupun mostly students kan ni tak selikan. Uh students in um, maybe most of you are from the railway uh, program as well. Jadi terima kasih a uh, pada program uh, yang diadakan pada hari ini dan juga tajuk yang kita bincangkan uh, which is something that has to do about the development of the country. How do we progress forward? We are going into few days time going to celebrate our 65th anniversary as a uh, apa ni independent nation and how independent are we and how developed are we going forward and this is something that everybody will have to play their own role dan saya juga ucapkan tahniah kepada Prof Azman sebab ini dia katakan apa ni UNKL ni uh, apa ni Asia real center uh, a very few one or two university saja kan yang offer yang offer program dalam bidang apa ni uh, perkeretaapian railway program tak ramai so dulu masa kita start the program tu we were having this issue about how do we further develop uh, the resources in the country uh, masa tu people orang ramai tak minat the, the graduates uh, akan tak uh, they will not they will not be talking about railway pun dia kata buat apa ni nak buat railway ni because they cannot see the impact Selain daripada Acik kata tadi yang ada masa tu kereta tanah Melayu ya, lah, tu kan. But then after that when kita ada banyak program yang melibatkan uh, apa ni Railway ni, jadi minat tu dah ada dan uh, saya sendiri personally I've been involved in the industry kan for a bit of time lah i think most of my apa ni lifetime career is in railway so i can see the development and how it will apa ni dapat uh, menjadikan hala tuju negara kita ke arah yang lebih maju lagi dan dalam apa ni uh, untuk menyebut dari segi kemajuan Salah satu aspek yang kita masih guna pakai sebagai penanda aras kepada kemajuan diri kita ataupun sebagai apa ni uh, status of our uh, lifestyle adalah pemilikan kenderaan persendirian is not a necessity yet. Negara-negara maju yang lain telah pun menganggap kenderaan persendirian as a necessity. Kita di Malaysia ni masih dalam proses, sebab kita masih muda 65 tahun kan Jadi kita masih dalam the mindset that uh, this is a status symbol To own a private vehicle And because of that, ramai orang akan uh, mencari peluang Terutamanya sekali uh, yang mana yang fresh graduates Yang baru dapat gaji few months after that Dia akan kumpul untuk cari untuk nak membeli kenderaan dan ini pula ditambah baikkan lagi dengan syarikat-syarikat pengeluar kenderaan yang memberi zero deposit untuk memiliki kenderaan. Jadi dia punya cabaran tu kiranya susahlah untuk apa ni yang mana yang belum ada ataupun uh, graduates ni yang baru habis ya bertungku lumus, memerat tenaga, mewah tenaga dia untuk mendapatkan pendidikan dia kemudiannya terus dapat dia punya apa ijazah dia masuk dalam bidang pekerjaan dia nak cari sesuatu yang dapat reflect balik dia punya uh, penat lelah dia tu jadi the first one is not the house is the first one is a private vehicle but insyaallah after we have moved maybe 10 years down the road nanti kan uh, perubahan ni akan menjadi lain sikit that will not be a requirement anymore sebab ah uh, apa ni tumpuan kepada kenderaan persendirian tu akan berkurangan jadi hari ini being an enterprise country kita tak boleh kata uh, oh tak boleh tak boleh you cannot have this kind of asset that kind of asset you want to buy banyak-banyak banyak kenderaan persendirian pun belilah tak kisah sebab that is your right as apa ni uh, as apa ni uh, warga negara Malaysia yang apa ni te, di dilindungi oleh perlembagaan negara boleh beli apa yang nak you can buy 10 20 cars tapi yang mustahak, yang pertama sekali kena ada space untuk parking kereta dan yang kedua jangan bawa kereta memandu kereta ke tempat yang congested other than that you are fine belilah. Nak beli simpan kat rumah, simpanlah yang tu. That, that, that is not an issue. Tapi jangan bawa kereta kalau dah tahu kan kita hari ni ada waste lah, ada macam-macam apps yang membantu kita untuk merancang perjalanan. Jadi kita tengok, kita tengok dulu macam nak pergi. Macam pagi ni kan saya nak datang sini. Saya tahu uh, saya daripada bangsa nak datang ke sini, saya tahu jalan apa ni bangsa tu yang dekat museum tu ditutup untuk apa ni rehearsal hari kemerdekaan. Jadi saya kena keluar awal sikit sebab tak tahu jadi tutup tu apa efek dia the back flow of the traffic for a Monday morning kan. Jadi keluar awal sikit tapi alhamdulillah uh, the route tu dah clear jadi sampai sini awal sikit. But that that is okay. That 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 is the point yang kita boleh terus menggunakan apa ni kenderaan persendirian tetapi janganlah guna semasa keadaan uh, sesak ataupun kita menambahkan lagi kesesakan jalan raya sebab that is counterproductive apabila kita stuck in traffic each vehicle yang stuck in traffic satu dia membuang masa kita and they burn fuel buang duit and dia akan pula contribute carbon dioxide and monoxide to the environment dari segi environment tak sihat pula kat situ Then there are thousands of kenderaan yang akan terlekat dalam jam apabila contohnya yang paling fenomena yang belum ada kajian menunjukkan apa-apa scientific proof kan kenapa pada hari Jumaat petang dia KL ni jam teruk sangat ditambah pula kalau ada hujan mungkin prof buat, boleh buat ni kot satu research paper kot on one to get some scientific evidence lah sebab sekarang ni orang dah, dah, dah tahu dah bila pukul 3, pukul 4 dia hujan kan kalau office kat KL ha, tak jam teruk lah mungkin doa orang semua macam tu terus jadi jam tu tak tahu lah juga kan tapi that that is uh, the impact once we uh, KL is congested and in in, in uh, semua the, uh, apa ni uh, major cities around the world kita kena plan supaya Uh, apa ni uh, the economic growth of the city and that will uh, apa ni menjuruskan kepada peningkatan penggunaan kenderaan tidak akan mencacatkan perkembangan bandar-bandar uh, tersebut. Sebab uh, contohnya, lah kan macam Jakarta for other reasons kan the the government of Indonesia has decided to move Jakarta to a different location. Because of some geographical issues that they have foreseen and they cannot overcome that through any apa ni intervention tak boleh jadi dia kena pindahkan so that uh, apa ni uh, ibu kota apa ibu negara Indonesia tu akan lebih cemerlang lagi the same here with KL is our responsibility to make sure that we do not succumb to all these challenges yang kita buat sendiri jadi Balik pada persoalan tadi. Belilah kereta banyak mana selagi mampu. Yang pertama, make sure cukup parking. Jangan dikacau parking orang. Parking depan rumah orang ke dan sebagainya. Dan yang keduanya, do not drive into congested areas. Sekian, terima kasih. Okay terima kasih Datuk Seri. Okey, so kalau nak kita tengok balik daripada apa yang Datuk Seri kongsikan sebentar tadi. Uh, macam dekat KL. Ah Tak payahlah buat kereta senang macam tu Tapi uh, kalau nak cakap macam tu Kita punya public transportation Tak macam tidak boleh Kop up lagi lah dengan uh, uh, Teknologi sekarang Tapi maybe masa hadapan nanti Kita akan tengok uh, kurangnya penggunaan kereta persendirian Dan lebihnya penggunaan daripada uh, Pengangkutan awam Okay jadi uh, Kita teruskan lagi Dengan panelis kita yang keempat Uh, Prof Dr Azman, uh, ok uh, Prof, uh, sebagaimana yang kita tahu Uni KL Media menempatkan graduan-graduan yang mengikuti program Bachelor Degree dalam Railway System kan? Jadi uh, boleh tak Prof kongsikan dengan audiens kita pada hari ini, uh, apa peranan yang boleh disumbangkan oleh UniKL untuk sama-sama kita turut serta Uh, dalam mengatur uh, strategi untuk menaik taraf sistem pengangkutan awam kat Malaysia ni, especially railway? Uh, terima kasih C. Uh, Cik uh, Moderator, Cik Alicia. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya iwan musallim. Uh, terlebih dahulu saya mengucapkan selamat datanglah eh, kepada uh, Dato' Azmi, C. Uh, Cik Hasri, uh, Haji Zain daripada KTMB ke Universiti Kuala Lumpur Malaysia Television Institute dan UNIKL Asia Research Center. Jadi for the Malafit uh, to all saya nak explain a bitlah UNIKL uh, uh, so UNIKL ni uh, nama penuh dia University Kuala Lumpur dan kita mempunyai uh, 12 kampus all over Malaysia daripada Kulim sehinggalah uh, ke Johor Bahru. So di Lembah Kelang sendiri kita ada 6 kampus yang beroperasi uh, termasuklah UNIKL Malaysia Television Institute So di samping uh, Unikl Medi, kita mempunyai satu center iaitu Unikl Asia Research Center. Jadi semasa saya holding Datuk Azmi dan juga panelis yang lain saya ada uh, bersembang dengan Datuk Azmi uh, pada tahun 2016 uh, Unikl telah uh, menandatangani uh, MOU uh, Memorandum of Understanding bersama dengan Rapid Rail di mana ketika itu Datuk Azmi merupakan uh, Group CEO Datuk ya Group CEO Pasarana dan uh, majlis tersebut telah dihadiri oleh yang berhormat uh, Datuk Seri Ismail Sabri pada masa itu merupakan uh, Menteri uh, Kementerian uh, Luar Bandar uh, Which is our current Prime Minister uh, Itu sejarah uh, kami bersama dengan uh, Pasarana dan Alhamdulillah uh, Sejak daripada 2006 uh, 2016 uh, kita telah melakukan banyak program Bersama dengan uh, Rapid Rail dan juga Operator-Operator Rail serta dengan player-player uh, real di Malaysia yeah. uh, Jadi berbalik kepada soalan uh, Cik Alicia tadi so bagaimana UNiKL boleh menyumbang kepada pembangunan infrastruktur uh, industri real negara yeah. Jadi saya boleh uh, klasifikasi klasifikasikan kepada dua approach uh, short term dan juga mid terms. So dari segi short terms kita boleh menanamkan uh, program kesedaran yeah. Jadi hari ini uh, dengan uh, program seperti ini iaitu uh, kita wawarkan kebaikan pengangkutan awam terutama sekali pengangkutan awam rail di dalam bandar seperti MRT, LRT, monorail dan juga kita ada intercity services ya, yang di bawah KTMB kalau tanya saya 100,000 ni besar ni jumlah dia ya dan saya dimaklumkan cuma kapasiti dia 40% yang digunakan pakai oleh Haji ya so itu masih lagi rendah lah kalau dalam exam UniKL ni 40% tu baru lulus dia Dr. Zaid ya baru lulus je belum cemerlang lagi Ya, jadi kita perlu bekerja keras ya, uh, untuk kita mempertabatkan uh, awam yang diboleh guna pakai oleh semua lapisan masyarakat termasuklah panelis-panelis yang bercakap ni. Ya. So kadang-kadang saya guna kadang-kadang. Kadang-kadang saya pun gunalah MRT ni daripada Sungai Buloh sampailah ke Pandan Jaya. Ya, cuma sekarang ni frekuensi dia sebulan mungkin 5-6 uh, kali lah. Kalau hari tu saya tengok apps jam, uh, I decided To take MRT daripada Sungai Buloh. Ya, tapi kalau saya nampak flow dalam one and half hour, saya prefer to drive lah. Mungkin uh, bila saya, uh, bila mungkin uh, kita boleh kerapkan lagi lah penggunaan uh, penghutang awam ni. ya, Di peringkat individu. Okay, berbalik kepada poin saudara tadi. Jadi kita boleh, uh, Uni KL menawarkan lah. Uh, kita gunakan platform yang kita ada. Kita ada mahasiswa, mahasiswi yang belajar dalam bidang real. So mereka ni boleh menjadi ambassador ya jadi mereka boleh jadi ambassador untuk uh, me mewar warkan kebaikan penggunaan uh, pengkutan awam seperti mana Datuk Azmi cakap tadi uh, bawa kereta bakar minyak okey uh, kita convert minyak tu daripada bio apa daripada chemical process menjadi carbon dioxide carbon monoxide jadi green effect dan sebagainya ya mungkin kalau di Europe tu kita dah tengok dah uh, saya rasa di salah satu bandar tu dia mensasarkan pada tahun 2050 zero emissions ya so jadi uh, saya rasa Kuala Lumpur pun akan mensasarkan sedemikian rupa. Jadi kita bermulalah daripada sekarang. Mudah-mudahan bila kita merdeka 65, kita memulakan semangat baru untuk kita menggunakan lebih kepada public transport. Ya. Sama ada uh, komuter, uh, LRT, MRT uh, dan juga sistem rail lain. Serta sokongan, uh, sistem sokongan lah seperti Grab dan sebagainya. Ya. Jadi di masa hadapan mungkin kita tak perlu ada kereta yang banyaklah. Ya. Macam saya, uh, agak banyak eh saya tak nak declare tapi agak banyak mungkin satu cukuplah untuk per house ya. Um itu program yang short term kita boleh warwakan melalui pelbagai uh, uh, method uh, pelajar kita, social media kita ya sebab kini universiti ke pun kita mempunyai lebih kurang 25000 orang pelajar ya di serata Malaysia ya dua 12 kampus tadi. Itu pendekatan short term. Uh, pendekatan yang seterusnya itu mid term ataupun long term uh, saya uh, boleh katakan adalah untuk kita lahirkan model-model insan ya. sama ada daripada young generation ataupun dalam industri real sendiri ya. so, jadi di peringkat Uni KL hasil daripada kolaborasi kita bersama dengan syarikat-syarikat real, syarikat operator dan juga uh, syarikat yang di bawah MRDC, di bawah Cik Asri serta juga Marik kita mampu bangunkan beberapa program termasuk program akademik dan juga program jaminan pekerjaan. Di bawah program akademik saya nyatakan kita ada dua program Diploma in Engineering Technology in Railway System which is hari ini saya rasa mostly coming yang datang event ini adalah program diploma kita. Kita ada intake yang kali kedua lah itu program diploma kita dan seterusnya kita ada program Bachelor of Engineering Technology in Railway System. So kita kata untuk yang uh, expert dan juga untuk yang uh, specialist ya eh, diploma dan juga real. So uh, macam Datuk cakap tadi a few university sajalah yang offer program real ni uh, sebab kita sedar adalah satu report uh, yang kita uh, tahu uh, 2013 2010 masa MRT uh, sedang berkembang kita tak ada satu institusi yang fokus kepada pembangunan modal insan dan alhamdulillah uh, di peringkat KKLW pada masa itu dan MARA uh, mereka meminta pihak UNIKL untuk menjadi peneraju dalam pendidikan uh, sistem rail. Alhamdulillah uh, selepas uh, 9 tahun kita berkecimpung dalam uh, bidang pendidikan modal insan rail, kita sudah mula melahirkan bakat-bakat uh, muda dan juga bakat-bakat uh, dalam industri rail. Uh, untuk uh, dengan operator dan juga industri rel kita juga menjalankan program seperti uh, program jaminan pekerjaan. Uh, Sejak so dari 2016 kita dah lahirkan seramai 357 orang uh, pekerja mahir eh, bersama uh, dengan syarikat operator rel KTMB, uh, Rapid Rail of course, uh, ERL dan juga uh, dan juga uh, syarikat-syarikat rel yang bernaung di bawah Marik dan juga MRDC. Uh, itu saja daripada saya. Mungkin lepas ni kalau ada persoalan yang lebih banyak, kita boleh sembang lepas ni. Kita ada lunch, kita ada sesi lagi. Mungkin lepas ni kita boleh try uh, our, our simulator being developed under uh, RMK12 dan RMK11. Okey, baiklah. Terima kasih Prof. Um, macam kita tengok tadi, uh, nampak gaya um, sudah student railway dekat MIDI ni dah boleh ambil kot, uh, ambil take note tadi apa yang Prof cakap. Macam short term dengan mid, uh, long term tadi kan? Kalau macam short term, kita uh, kita akan buat program kesedaran dan untuk long term, kita ada macam uh, nak lahir modal insan dengan kita akan adakan program jaminan pekerjaan. Okey. Uh, kita ke sesi seterusnya. Kalau macam tadi, Uh, MRDC kita dah tahu dia punya peranan dengan apa sejarah di sebalik penubuhan dia uh, kali ini boleh saya minta Tuan Nasri kongsikan apa inisiatif-inisiatif yang MRDC sendiri dah ambil dalam memartabatkan sistem kereta api kat Malaysia. Terima kasih, Sabrina. Uh... Okey, sebenarnya dah banyak inisiatif uh, yang telah kita uh, jalankan. And then uh, I, think, uh, I can share a few. Uh. Uh, salah satunya adalah uh, program pembangunan uh, industri rail yeah, di mana uh, di sini kita cara kita mematabatkan industri tempatan kita adalah dengan membuat penambahbaikan kapasiti uh, dan juga capability. Uh, local industry kita uh, salah satunya uh, adalah uh, program uh, industri real international rail industry uh, standard program uh, ataupun iris uh. Uh, kita dah program ini sedang berjalan uh, akan ada 8 company pertama di Malaysia yang akan dapat uh, certification ni ini adalah uh, pengiterfan uh, standard antarabangsa untuk rail ah eh, uh, di mana kat sini uh, kalau kita tengok lokal industri kita uh, tak ada certification semua tu then uh, dia orang ni nak menjual barang eh kepada kita punya operator so uh, apa yang kita nampak kat sini uh, di PH uh, operator kita dia uh, orang tak ada apa confident eh, untuk beli barang-barang tempatan sebab uh, kita tak ada certification yang uh, apa uh, bertaraf antarabangsa so dengan adanya company-company yang memiliki uh, certification uh, Iris ni bukan setakat Iris saja ada a few more uh, ia akan uh, memberi apa ni uh, confident uh, confident uh, level kepada uh, industri uh, especially operators lah untuk menggunakan especially untuk uh, program uh, MRO dia ya yeah, untuk operasi so uh, itu on uh, apa ni Irish uh, certification uh, yang kedua uh, kita juga telah menjalankan uh, I think antara julung-julung kali program pembangunan industri rail di mana kita telah me, uh, mengenal pasti uh, program uh, MRO level 3 dan 4 uh, di mana uh, program ini kita buat penilaian uh, industri tempatan uh, dan juga uh, local company yang ada capability uh, in term of uh, apa ni funding dan juga kepakaran so kita dah lahirkan uh, satu uh, Company, so anchor company, so-called anchor company, between uh, KTMB uh, joint venture bersama uh, Destiny Rail untuk uh, membuat penyelenggaraan uh, asset-asset KTMB uh, di peringkat uh, level 3 dan level 4 yeah. So di bawah uh, program anchor company ini, uh, kita ada program Vendor Development Program, di mana dekat sini Uh, kita mendapatkan uh, bantuan kewangan daripada kerajaan juga untuk uh, membangunkan industri uh, tempatan kita. So sekarang ni dalam program kita ada 8. So uh, dalam kita punya uh, shortlisted uh, list kita uh, ada lagi 15 uh, company yang akan masuk program ni. Dan uh, melihat uh, apa ni pembangunan uh, industri tempatan ni so kita sebenarnya nak kurangkan uh, penggunaan barang uh, daripada luar negara lah, ya. Yeah. So kita nak make sure that uh, kita ni tak nak dijajah selama-lamanya lah. Ya, yeah. kalau uh, 65 tahun kita merdeka kan. Uh, I think sekarang kita dah kena mula uh, bangunkan uh, industri tempatan supaya uh, pelaburan yang dibuat oleh kerajaan itu akan mendapat manfaat balik kepada Rakyat kita so itu uh, kita punya hasrat lah, untuk membangunkan industri tempatan dan juga kita uh, ingin meningkatkan local uh, localisasi, lokalis ya. So kalau uh, you tengok uh, Presiden Indonesia, uh, hmm. dia dah mention kepada semua apa ni? Uh, dia punya pemain industri uh, termasuklah dia punya Orang-orang kanan ya. Kita perlu membatalkan produk-produk tempatan. Kalau kita tak pandai buat, kita belajar dengan orang yang pandai. Sebab tu dalam program kita kita ada buat matchmaking program di mana kita padankan industri tempatan kita dengan teknologi provider daripada luar negara. Contohnya daripada Eropah, daripada China dan juga Jepun seluruh dunia. So daripada situ kita belajar uh, apa localization ni dia ada tiga tahap eh kita ada uh, fasa pertama fasa kedua dan fasa ketiga fasa pertama ni uh, dia lebih kepada uh, mengenali produk and then uh, buat assembly yang biasa-biasa saja eh so kita buat orang kata apa buat pemasangan jelah kebanyakannya eh so the next level uh, fasa kedua tu kita melihat Uh, bila kita dah buat localization bersama industri tempatan rahsia localization ni adalah setelah kita dapat melihat bill of material eh bill of material uh, daripada OEM tu so daripada situ kita akan kenal pasti komponen-komponen uh, yang kita mampu buat eh uh, bersama uh, industri tempatan So the next level is uh, fasa ketiga yang ni kita masuk fasa design and manufacturing lah yeah. So far uh, dalam ETS eh, kita ada satu komponen saja ataupun satu company saja yang boleh buat design sampai manufacturing. Uh, iaitu apa uh, kita punya ETS seat yeah. So kita punya local content adalah 75%. So di mana uh, kat situ yang paling banyak. So pencapaian uh, kita buat localization ni eh? kita start uh, daripada tahun 2015 a uh, masa tu kita capai 5% je ya yeah? so uh, data kita yang terakhir pada 2020 uh, kita dah capai uh, lebih daripada 15% ya yeah? uh, ini uh, kita perlukan apa ni Uh, apa ni semangat juga semangat perjuangan daripada industri tempatan yang ingin membangun serta meningkatkan keupayaan di orang. So sebelum ni kebanyakan industri tempatan kita kita apa lebih suka membuat kerja-kerja mudah uh, tak nak buat kerja lebih kita beli barang Simpan lepas tu hantar eh uh, ataupun pasang uh, But uh, sekarang ni dengan adanya uh, apa kerajaan dah merangka uh, pelan hala tuju uh, industri rain negara. Dari uh, daripada situ kita akan dapat uh, the total uh, program ataupun uh, projek yang akan datang. Dari uh, daripada situ kita akan bangunkan industri-industri tempatan yang uh, mempunyai keupayaan uh, dalam membangunkan produk-produk uh, uh, tempatan. Ya. Yeah. So uh, itu untuk uh, industri ya. Okey, untuk uh, Nanti inisiatif yang kita buat uh, dah tiga batch ya uh, bersama UniKL yang kita dah buat adalah tinggi saya berterima kasih kepada pihak uh, UniKL juga especially Dr Azman uh, kerana telah uh, apa menempatkan student-student uh, uh, daripada UniKL uh, di MRDC ya uh, selama walaupun tak lama sebulan setengah tapi uh, saya nampak uh, dengan aja adanya basic knowledge ya, daripada uh, student sudah ni mengenai uh, industri rail bila dia masuk uh, dia berada di MRC ni kita nampak dia dah dapat uh, apa pick up beberapa area uh, contoh dia dalam rail system ada beberapa eh, dia dah tahu Kalau tidak tak, uh, rail ni dia tak tahu sini signalling tu apa uh, uh, AFC tu apa semua tak tahu eh So sekarang semua dah tu I think uh, banyak juga dia orang belajar uh, di uh, MRDC and uh, I think apa yang uh, mereka belajar di uh, MRDC itu a uh, kita harap you akan bawa eh, uh, ke tahap yang lebih baik lagi bila you balik sambung belajar a uh, di UNIKL dan selepas you habis belajar di UNIKL a uh, insya-Allah eh industri-industri uh, uh, tempatan yang dah mengenal uh, MRDC ni uh, insyaallah dia orang tak ada masalah lah kalau nak ambil UR bekerja ya yeah? sebab uh, you all dah banyak belajar eh? you all dah belajar mengenai hala tuju pasal industri pembangunan industri uh, pasal dasar eh? dasar yang kita buat dalam uh, industri rail so uh, i think uh, itu adalah uh, inisiatif uh, yang telah kita buat bersama uh, di di MRDC. Okey. Uh, Okey. Uh, salah satu uh, inisiatif uh, baru yang kita akan buat dalam reindustri adalah berkenaan dengan sustainable, sustainable railway. Huh? ini adalah satu uh, area yang amat penting. Uh untuk uh, memastikan industri-industri uh, tempatan kita akan fasih uh, eh, uh, di masa depan. So dalam uh, sustainable railway ni uh, kita telah mengadakan beberapa uh, program uh, awareness uh, dan juga training program uh, kepada industri-industri tempatan especially kepada operator I think uh, di pihak uh, KTMB dan juga uh, prasarana Uh, diorang telah uh, bersama kita uh, mengadakan program latihan uh, dalam uh, sustainable railway uh, seperti uh, green uh, compliance uh, uh, carbon footprint uh, measurement yeah, uh, dan juga beberapa safety uh, training program so untuk sustainable uh, railway ni uh, kita benchmark uh, dengan pemain-pemain uh, industri uh, Eropah Uh, especially daripada UIC UIC uh, Europe. So ada tiga area yang kita uh, fokus ah uh, uh, untuk Sustainable Railway. Yang pertama adalah kita uh, nak memastikan uh, impact kepada ekonomi itu, uh, impact kepada ekonomi, uh, Iaitu uh, memastikan uh, bisnes uh, yang dijalankan oleh industri di tempatan, tempatan itu akan sustain dan peluang-peluang untuk mereka. Uh, kecimpung ataupun mendapatkan a uh, seperti projek-projek baru yang akan datang ya, di dalam rail industry ya, seperti uh, MRT3, Penang LRT Sarawak Metro insyaallah ya yang akan datang dan yang besar sekali adalah uh, high speed rail. So saya uh, balik daripada Vietnam minggu lepas. Uh, kita dah melihat negara-negara uh, ASEAN yang adalah Mula uh, bangunkan high-speed rail dia adalah seperti uh, Indonesia Dia dah start uh, high-speed rail dia daripada uh, Jakarta ke Bandung And then Thailand Thailand pun dah start, uh, Bangkok ke Rayong And then yang terkini uh, I pun agak terjut juga uh, Di Laos eh, Dia akan uh, connect uh, Laos dan kemudian akan connect ke Bangkok Then seterusnya akan naik ke Kunming, uh, China. So that is uh, on high speed rail. So di Malaysia, insyaallah uh, kajian tengah uh, melihat semula uh, high speed rail punya uh, pembangunan, development of uh, high speed rail ni. Uh, sekarang kita kita uh, telah uh, apa? Ada satu komiti ya untuk uh, buat uh, penilaian. Ya, uh, kita nak menghala ke mana ya eh? nak menghala ke utara ke nak menghala ke selatan ya eh? a uh, tapi I think kerajaan dah banyak buat engagement uh, dengan uh, kerajaan Thailand uh, dan baru-baru ni pun uh, kita punya apa KSU uh, ada visit uh, Thailand bersama kerajaan Thailand dan juga bersama uh, My Speed uh, My Speed Rail lah. So uh, dalam uh, pembangunan uh, industri rail di masa depan ni uh, yang uh, kita nak sustain ni adalah kita punya aset. Kita nak make sure aset kita ni boleh bertahan lama. Ya. Yeah? Kalau kita tengok dekat Europe uh, atau Japan ke China, even China, uh, dia punya rolling stock tu boleh tahan lebih daripada 40 tahun. Ya, yeah? lebih daripada 40 tahun. So, sebab tu di Malaysia uh, kita akan uh, mula bangunkan especially industri tempatan eh, yang akan menyokong uh, pembangunan atau, uh, ataupun operasi uh, uh, real di negara and supaya uh, besok kita boleh buat kita punya refurbishment sendiri ya eh, menggunakan industri-industri tempatan dan juga Bahan-bahan uh, mentah tempatan ya. So dekat sini lah uh, R&D program tu penting ya. uh, Kita nak universiti dan industri Bekerjasama supaya kita dapat uh, Membangunkan uh, apa Ataupun Memanjangkan usia Train-train uh, uh, berkenaan uh. Bukan sahaja train uh, uh, Kita punya track uh, Kita punya cycling system pun sama ya. So tu R&D uh, pun adalah antara uh, inisiatif yang, uh, lah, uh, uh, yang kita dah lah beberapa inisiatif program R&D yang kita buat uh, lagi satu berkenaan dengan uh, Sustainable Railway ni adalah uh, in term of social impact ah uh, social, social impact social impact so uh, on social impact ni kita nak make sure uh, especially training training program Uh, yang kita adakan kepada industri rail ni uh, kita nak training program yang kita dapat tu adalah training program yang terkini ya eh, supaya bila kita melatih pekerja-pekerja uh, kita dalam rail industri ni dia mendapat eh uh, pembaharuan eh ya. uh, that's why uh, reskilling dan upskilling ni adalah penting ya untuk kita maintain uh, apa uh, kepakaran uh, industri tempatan ya So uh, lastly on the sustainable railway ni adalah uh, about environment impact eh. So environment impact ni uh, adalah satu, salah satu uh, apa inisiatif uh, uh, untuk kita menjaga uh, environment lah especially eh, sebab uh, I mean the global uh, macam UIC dia dah target lah uh, globally kita punya net zero carbon uh, neutral ni kita akan capai pada tahun 2050 ya. Yeah. So 2050 ni uh, insyaallah kalau kita panjang umur uh, kita boleh lihatlah eh, uh, apa perbaharuan yang kita buat melalui uh, alternatif especially alternatif uh, energy ya. Yeah. Uh, seperti uh, hydrogen fuel cell, hydrogen train ya, yeah. uh, hybrid ya, yeah. uh, solar, yeah. solar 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 panel lah uh, digunakan eh. macam di India dia orang dah start guna solar panel lah uh, dekat atas train dia atas bumbung train dia untuk generate power eh. contohnya macam aircon lampu di dalam train tu ya eh. so uh, itu dapat membantu uh, pihak apa uh, operatorlah uh, meningkatkan dia punya uh, apa uh, kepakaran dia juga mengurangkan dia punya uh, energi yang uh, dia kena spend eh, uh, yearly Salah satu uh, apa ni energi yang banyak diguna pakai dalam industri real ni adalah elektrik ya. Elektrik. So uh, kita kena start PK, uh, start mula bergerak untuk uh, menggunakan alternatif uh, energi ya selain daripada uh, elektrik ya. Yeah. I think uh, saya sudahi dengan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Okay, terima kasih Tuan Nasri. Okey, macam yang kita tengok sebentar tadi, inisiatif-inisiatif um, yang diambil oleh MRDC sendiri um, membuatkan Malaysia uh, apa kita boleh cakap pasal teknologi kan? Kita boleh on par dengan negara-negara lain. Kalau macam tengok inisiatif-inisiatif yang diambil sebentar tadi, macam kita ada Uh, program pembangunan industri rail kita ada um, dia orang um, MRDC sendiri identify MRO level 3 level 4 ada matchmaking program and so on so uh, based on that uh, kita ada uh, saya boleh nampak kita ada masa depan yang cerah yang lebih cerah untuk industri railway sendiri okey uh, saya teruskan soalan saya kepada panel seterusnya, Cik Mohd Zain. Okey, kalau kita tengok dekat media-media sosial sekarang, orang selalu mempertikaikan, macam netizen selalu mempertikaikan servis pengangkutan awam dekat Malaysia ni. So, uh, daripada kita, pihak KTMB sendiri, apa perancangan yang pihak KTMB dah buat untuk santas netizen-netizen punya komen? Okey, uh, terima kasih. Topik ini menjadi uh apa ni minatnya ramai lah especially kepada apa ni uh, student kita ataupun pelajar-pelajar kita tak kisah di mana. Uh, disebabkan uh, kita tak boleh nafikan bahawa apa ni Medsos ini menjadi salah satu platform yang amat senang untuk kita uh, mendapat maklumat tentang sesuatu apa di perkara dan dalam skop ini adalah tentang perkhidmatan rail di Malaysia. Uh, kalau kita tengok Jaga kita nak promosi sesuatu servis kita. Uh, dahulu kita akan menggunakan media-media uh, yang konvensional yang mana akan melibatkan kos yang tinggi lah kepada operator. Tapi dengan metode ini uh, kita boleh gunakan uh, sebagai satu uh, apa ni saluran yang boleh kita manfaatkan sepenuhnya. Jadi uh, bagi uh, uh, scope komen-komen yang di, diutarakan oleh pengguna medsos ini saya ataupun bagi pihak KTMB kita menganggap uh, mengambil pendekatan sebagai uh, semua itu adalah dewang ini sayang kepada kereta api. Okey, alright. So kita kena think it positively and then kita kena buat apa improvement. Whatever setengah daripada komen-komen tersebut amat-amat uh, tidak relevan lah uh, dengan apa ni dengan apa yang kita kita provide okey right so uh, dalam dalam uh, pihak, pihak KTMB kita ada satu unit khas yang untuk menangani apa ni uh, uh, posting posting ya dalam medsos ini di mana dalam uh, kita ada unit customer service relation uh, yang mana akan mengambil tindakan untuk membaca setiap komen yang melibatkan perkhidmatan-perkhidmatan uh, yang ditawarkan oleh pihak KTMB tak kisah sama ada untuk perkhidmatan uh, komputer, perkhidmatan uh, ETS ataupun perkhidmatan ITCD. Uh, jadi uh, kita punya standard adalah di mana setiap komen kita perlu respon dalam tempoh satu jam. Okay, baik. Right. Sama ada uh, the root cause of the issues yang di-highlight oleh apa ni uh, pengguna kita, uh, kita belum dapat maklumat and then kita kena respon juga dalam tempoh satu jam jadi maklumat yang yang sebenarnya akan dikomunikasikan kemudian itu adalah apa ni kita punya KPI lah dalam tu. Pasal kita faham bahawa kalau kita keep quiet dengan whatever apa ni komen yang diberikan dia akan beri impak yang lebih negatif lagi kepada pengguna. Pengguna perlu di mempunyai hak untuk mendapatkan maklumat yang tepat dan juga sebenar-benarnya dalam kita apa ni menyediakan apa kita perkhidmatan kita right so um, dalam dalam hal ini okey um, kita faham bahawa uh, KTMB akan mengambil langkah uh, dalam dua dua approach satu kita anggap bahawa Maxos ataupun Sockmac ini, ini memberi aspek-aspek kebaikan okey yang keduanya aspek-aspek yang kita kata bukan keburukan tapi uh, boleh menambah ataupun mempertingkatkan lagi kualiti perkhidmatan kita. Yang pertama tadi adalah kita sendiri pihak KTMB sendiri akan menggunakan Mexso ini uh, sebagai platform untuk mempromosikan perkhidmatan kita yang mana produk-produk kita yang setelah kita uh, uh, apa ni lancarkan kita akan uh, gunakan uh, Mexso ini sebagai bahan-bahan uh, promosi ataupun saluran promosi yang boleh kita mencapai segenap aspek ataupun apa generation gap kita di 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 Malaysia. Okey, uh, begitu juga uh, dengan aspek-aspek uh, uh, untuk kita memberi awareness uh, kepada perkhidmatan kita selama ini. Uh, sebagai contohnya dalam dalam kes KTM Komuter di Lembah Klang. KTMB dan juga pihak kerajaan uh, dalam proses untuk menaik taraf perkhidmatan ataupun uh, peninfrastruktur, sorry infrastruktur apa ni rail especially KTMB untuk Lembah Kelang. Jadi sudah tentu apabila projek-projek pembinaan dibuat uh, melibatkan apa ni uh, landasan dan juga talian atas overhead line kita uh, dia akan menjejaskan pergerakan tren dan disebabkan tersebut uh, apa yang yang terjadi sekarang ini adalah daripada frekuensi kita daripada 15 minit per headway di masa peak period telah dijadikan kepada setengah jam ataupun 45 minit dan ini sudah pasti akan menimbulkan keresahan dan juga ketidakpuasan hati kepada pengguna-pengguna uh, kita. Jadi kita akan menggunakan medsos ini untuk memaklumkan uh, progres dan juga program kerja yang mana uh, yang telah dilaksanakan oleh pihak KTMB dan juga uh, pihak kerajaan dalam mempertingkatkan kualiti perkhidmatan apa ni uh, KTM komuter dan juga lain-lain train eh, di KTMB. Um satu lagi adalah kita gunakan juga uh, apa ni Maxso ini sebagai satu platform untuk kita uh, kalau dahulu kita kata bahawa salah satu uh, dalam bisnes dalam marketing kita uh, word of mouth adalah paling efektif uh, dalam kita memasarkan produk okay now dalam dalam hal ini dengan aplikasi TikTok dengan aplikasi Instagram dan juga Facebook dia adalah satu sort of word of my yang mana yang kita implementasi secara media sosial jadi uh, pihak KTMB uh, telah engage dengan uh, few apa ni uh, group, uh, dalam sama ada dalam apa ni Facebook ataupun TikTok yang mana uh, beberapa kelab-kelab yang yang apa ni terdiri daripada beberapa ahli yang minat tentang kereta api. Sebagai contohnya ada jom naik kereta api yang mana kita akan engage dengan dia orang memberikan maklumat-maklumat apa ni terkini untuk dia orang promosikan. Dan benda ini mendapat apa ni sambutan yang hangat di mana kita boleh larikan uh, beberapa treat khas uh, dengan train special train charter kita uh, dengan menggunakan apa ni keahlian kelab-kelab mereka tersebut. Jadi ini adalah satu macam mana kita capitalizekan apa ni uh, uh, siaran medsos ini uh, untuk uh, kepentingan ataupun bisnes apa ini pihak KTMB lah. Uh, yang keduanya adalah tentang uh, uh, saya kata tadi sebagai bukan keburukan actually uh, tapi kita komen-komen yang kita anggap sebagai negatif kita turn it uh, sebagai uh, uh, satu apa ni uh, nasihat uh, sayangi kita api Uh, di mana kita gunakan platform tersebut ataupun point-point yang dikemukakan uh, untuk kita improvise. Okay? Kita punya level of service, equipment kita, uh, tahap operasi kita, approach apa ni uh, frontliner kita macam mana mungkin uh, tidak mencapai tahap KPI ataupun apa ni uh, tahap customer service yang kita kita hadapi And then sebagai manusia kita mungkin ada juga aspek-aspek di mana a cara penyampaian kita tidak menepati apa ni skop ataupun apa ni level yang perlu yang yang kita telah tetapkan jadi bagi pada daripada a daripada a laporan antara tersebut jadi unit customer service kita juga akan respon kepada whatever apa ni komen dalam tempoh satu jam dan uh, sebenarnya sebenarnya kadang-kadang kita tidak dapat uh, kita tidak dapat memahami secara secara menyeluruh ataupun 100% setiap komen tersebut tapi apa yang yang kita ambil tindakan adalah uh, kita bergantung kepada sesuatu, sesuatu sebuah sebuah kes yang serius pihak KTMB akan menggunakan approach di mana kita akan bersemuka. Okey, bersemuka dengan apa ni complainer tersebut sama ada secara fizikal ataupun secara apa ni virtual uh, di mana kita akan berbincang. Huh, berbincang cara uh, berkenaan dengan komplain ataupun komen yang telah diberikan supaya kita dapat mengambil apa ni uh, langkah-langkah yang mana lebih proaktif kepada pihak KTMB untuk improvise ataupun meningkatkan lagi tahap-tahap peringatan kita. jadi berkemungkinan juga setengah daripada setengah daripada ah komplain-komplain tersebut adalah melibatkan infrastruktur ataupun skop-skop kerja yang di luar daripada KTMB. Jadi kita ah Pihak KTMB juga akan berurusan dengan pihak-pihak yang lain uh, sebagai contohnya dengan kontraktor yang apa ni membuat apa ni kerja-kerja peningkatan menaik taraf servis apa ni uh, infrastruktur kita pihak-pihak PBT ataupun apa ni uh, local council yang mana terlibat ha, dengan apa ni accessibility uh, kepada uh, facility yang mana yang yang uh, membolehkan uh, seamless usage untuk apa ni uh, pengkhidmatan KTMB tersebut uh, jadi saya anggap eh pihak KTMB menganggap bahawa a uh, social media ataupun medsos ini memainkan peranan yang amat penting ya, bagi mempertingkatkan, mempertingkatkan servis dan juga level perkhidmatan apa ni uh, KTMB uh, uh, yang yang mana yang mana kita anggap bukan menganggap dia sebagai satu keburukan eh tetapi sebagai satu Uh, apa ni uh, advantage untuk kita uh, mempertingkatkan lagi kualiti uh, perkhidmatan kita terima kasih okey terima kasih uh, Datuk eh so, sorry <laughs> uh, terima kasih uh, Encik Muhammad Zin okey kalau macam tadi uh, kita tengok KTMB okay, sendiri dah counter balik dengan dia orang gunakan Metso sebagai uh, platform untuk cari uh, untuk membuat penambahbaikan dalam servis KTMB sendiri. Okey, jadi uh, seterusnya uh, kita teruskan dengan panel kita iaitu Datuk Seri. Uh, saya nak bertanyakan kepada Datuk Seri uh, tentang pendapat uh, apa perubahan yang diperlukan uh, untuk tambah baik penggunaan uh, pengangkutan awam dekat Malaysia. Uh, khususnya kereta api uh, baik untuk mobiliti pengguna maupun sosioekonomi. Terima kasih. Jadi soalan ini dia berkaitan dengan keadaan industri itu sekarang ni. Industri pengangkutan awam, uh, rail, rail dan juga bas dalam keadaan yang uh, tidak memberansangkan kos uh, CAPEX untuk membangunkan satu-satu projek rail ataupun syarikat bas yang ada amat tinggi tetapi tambang yang dikenakan is highly regulated memang dikawal kerajaan bagi memudahkan dan menggalakkan orang ramai menggunakan pengangkutan awam jadi macam KTM memang Cik Zain memang faham sangatlah kan keadaan ni dari segi expectation public tu cukup tinggi dia nak service tip top world class tetapi nak bila nak bayar naik tambang 10 sen, boleh jadi perang dunia kat Malaysia ni. Pasal 10 sen ni je. And we have seen that many many times. Jadi yang ni yang mungkin Cik Hasri mulai, melalui MRDC ni dapat membantu daripada untuk memberikan penerangan balik kepada publik bahawa public transport ni is not just about taking the train or the bus. They go back to the basic principle of economy. That is, The rate of mobility of any citizen of a conurbation or a country ataupun daerah tersebut is proportionate to the rate of economic growth. Lebih ramai orang dapat bergerak dengan lebih mudah dengan lebih efficient dengan lebih produktif uh, apa ni high productivity dia dapat meningkatkan lagi economic growth. Dan economic growth ni dia tidak di measure oleh pihak KTMB oleh syarikat-syarikat Uh, pengangkutan awam. Syarikat pengangkutan awam disebabkan oleh financial structure yang ada ni, dia lihat dia segi balance sheet dan cash flow. Dia tengok yang tu mati Ya. Lah. Tak boleh buat duit. Apa ni, perkhidmatan nak beli train baru sekarang ni bertambah tinggi lagi. Tambang tak boleh naik. Kena cap dia ada dekat tu. Tetapi di dalam accounting system dia, di syarikat-syarikat ni dia tidak dibenarkan untuk menunjuk economic benefit. Tak boleh. Sebab yang tu bukan economic standard. Tapi yang ni yang daripada dulu lagi saya duduk apa ni berbincang dengan pihak kerajaan kata kena bagi sedikit apa ni kelonggaran kepada syarikat-syarikat pengangkutan awam untuk memboleh register economic contribution from their services. KTM katakan tadi ada berapa ramai, berapa ratus ribu orang yang menggunakan pengangkutan awam dan bila mereka menggunakan pengangkutan awam, mereka meninggalkan penggunaan kenderaan persendirian, private vehicle. Dan ini boleh mengurangkan kesesakan. Ada measurement dia. Malaysian Institute of Economic Research ada dia punya kaedah penilaian dia. Kita tak tak pakai lagi ni. Tak pakai. Kena pakai yang tu. Kesianlah kat KTM. Sampai bila-bila dia akan mengharapi menghadapi masalah tu. Every time bila ada apa ni projek baru, standard kena macam ni. MOT akan kata kena standard macam ni. Which is good untuk kita raise the standard. Sebab kita ni nak menuju ke arah negara maju. So we have to raise the standard. But the reality is that we have to be fair to them. Apa yang dia buat ni, kalau perlu ada dia punya imbuhan yang perlu kita apa ni recognize, kena bagilah. Jangan kita kata bila sampai masa dia, kenapa KTM rugi banyak ni? Itu soalan-soalan popular selalu kan? Jadi, to me it's not fair lah. Kat situ not fair. Yang keduanya, apabila kita merancang pembangunan apa-apa projek yang ada ni, there are few, apa ni macam Cik Asri kata, kita tak boleh shock sendiri. Rasa nak buat, uh, macam bila kerajaan announce MRT di KL 3 line kan, bandar-bandar uh, lain pun, kad, duk tanya, pasal apa tempat lain tak ada MRT? Uh, dia ada di mekaidah kaedah, -kaedah penilaian dia yang untuk membolehkan sama ada suatu tempat tu meng, uh, mengadakan pengangkutan awam pengangkutan awam ni luas dia daripada high speed MRT LRT uh, apa ni monorail dia ada BRT bus rapid transit dedicated Carriageway lah kat situ pun ada solution dia dan juga perkhidmatan bas uh, biasa ada semua tu adalah uh, apa ni solusi kepada pengangkutan awam bukannya semua kena ada MRT ke LRT ke semua tu kan sebab kos dia tinggi. Jadi apabila nak buat projek-projek baru ni selain melihat apa yang diperlukan oleh setiap bandar dan setiap kawasan yang memerlukan pengangkutan awam, dia juga perlu lihat dari segi accessibility. Apabila kita buat sesuatu tu tak boleh letak cerok kat mana yang orang nak pergi tak boleh. KTM ada masalah tu. Yang telah pun dibaik pulih sekarang ni kan. Kan Jezian kan ada setengah stesen tu access dia tak apa ni tak dapat sebab lain dia tu dibuat buat daripada zaman sebelum mereka lagi. Ha, jadi bila dah ada pembangunan di sekeliling stesen tadi, stesen tadi dah terkurung. Jadi orang nak akses dah susah. Lepas tu dia marah KTM. Bukan masalah KTM. Itu masalah perancangan. Ini Cik Asri kena tengoklah perancangan tu. Accessibility is number one. Number 2 is about connectivity. Bila kita ada banyak line dan kita banyak bas-bas yang ada, kena adalah macam kita sekarang ni, KS Central is the hub of uh, transportation, semua ada kat situ bus ada kat situ, airport express ada kat situ, LRT ada kat situ, MRT ada kat situ uh, uh, monorail ya, dia jauh sikit tapi dekat situ juga, ada jalan, boleh cross dah kat situ, so this kind of uh, apa ni connectivity ni ataupun integration is important, kena fikir, kena plan tu kan kena ada kat situ and then yang paling mustahak sekali apabila kita buat semua projek ni Orang nak pakai ke tak? Is the element of affordability. Orang ramai boleh afford ke tak? Satu, afford affordability dari sisi kerajaan untuk memberikan dana, membantu dan membangunkan projek tersebut. Yang keduanya, kadar tambang tu mampu tak untuk rakyat-rakyat yang dipanggil kata marahain lah apa semua ni kan. Dia sepatutnya public transport ni is for all dia bukan certain target kategori kita kena apa ni ubahkan persepsi tu ada yang kata ni public transport ni untuk orang tak mampu saja it's not that dekat KL dia tak nampak macam tu kalau kita lihat daripada segi yang Lisa sebut tadi kan yang kata penggunaan itu kan uh, there are certain lines yang hari tu yang kita tengok apabila kekerapan tu dikurangkan frekuensi itu dikurangkan apa uh, frekuensi tu ditambah lah Maksudnya daripada tiga minit jadi enam minit. Dia double. Stesen-stesen yang biasa ada tu penuh dengan penumpang. Orang menunggu train dan dia marah. Pasal apa train tak cukup? Ah, oh, dia macam tu pula. It's not about train tak cukup. It's about macam Cik Zain kata tadi kan. Minat orang untuk menggunakan tu dah ada. Tapi kita mungkin tak apa ni ada kesempatan untuk nak wawarkan yang minat rakyat semua ni kan. Irrespective of dia punya apa ni economic group eh Semua orang menggunakan You can look at uh, Apa ni pagi-pagi Semua orang yang Apa ni office workers akan pergi naik train Sebab dia tahu buang masa ya Bawa bawa, bawa apa ni Private vehicle sebab dia akan sangkut Lepas tu dia kena bayar parking apa semua lagi kan Jadi defeat the purpose Of enjoying The comfort of your private vehicle Kalau you kena brave the traffic Stress Belum apa-apa lagi dah stress dalam kereta Masuk office kan asyik ada ramah orang ya macam apa ni jadi singa pula kan that that is not the purpose of life life kita ni untuk menikmati apa yang ada mensyukuri nikmat yang ada dan kita dapat mengharungi setiap hari tu dengan membuat kebaikan kepada orang lain bukan nak marah orang lain pula kan so this is something that uh, this element of uh, the socio economic impact yang mungkin tak terangkum dalam struktur polisi kerajaan sekarang ni uh, uh, terutamanya di Kementerian Kewangan yang perlu kita adakan uh, apa ni discussion lagi untuk mempengaruhi sedikit dasar-dasar uh, yang dapat membantu meningkatkan lagi uh, apa ni efficiency pengang pengangkutan awam di Malaysia. Terima kasih. Baiklah terima kasih Datuk Seri. Um, macam yang Datuk Seri cakapkan sebentar tadi macam apa perubahan yang kita perlu untuk tambah baik kan Macam tadi uh, kita cakap uh, Rate of mobility kan proportionate dengan ekonomi uh, tempat tu sendiri Betul uh, So bila nak guna public transport banyak tak orang nak guna So kalau sikit it's not worth it lah kan orang cakap Not worth it kalau nak buat station dekat situ And uh, kita kena tengok accessibility dia Connectivity dia Tengok orang boleh afford or not uh, And so on okay So, kita teruskan uh, dengan uh, panelis kita yang terakhir untuk sesi kali ini, uh, sesi dua, uh, Prof. Uh, ke, kita tahu kerjasama between university dengan industri ni kan uh, macam dah banyak kan, unique alam between dengan industri-industri player sendiri. So uh, apa manfaat daripada kerjasama ni sebenarnya? Uh, dia boleh bantu aa uh, macam ni dia boleh bantu dalam sistem pengangkutan awam tu sendiri dalam pembangunan sistem pengangkutan awam. Uh, uh, and satu lagi uh, boleh tak prof uh, bagi tahu uh, audience dengan kita yang dekat sini ni uh, apa program-program yang kita dah jalankan and future planning untuk UNIKELMI di sendiri. Okay jadi kalau kita tengok panelis kita hari ni macam Dato Azmi ni orang yang hebat dalam industri real. Jadi dia cerita pasal financial system. okay? so saya rasa ini adalah salah satu perkara yang para pelajar kena belajar. Ya. Yeah? Uh, walaupun being an engineer ataupun technologist, uh, elemen financial tu kita kena tahu. Ya. Yeah? So uh, kalau tak mahir balance sheet dan sebagainya, saya rasa it could be the next level. Tapi Uh, dalam dunia pekerjaan ni kita kena ada technical competencies dan juga financial competencies very good exposure from Dato' Azmi sebagai uh, captain from the industry yeah? um, seperti mana yang uh, kita tahu uh, kita di Uni KL uh, saya minta maaf lah saya terpaksa cerita jugalah program-program yang kita uh, jalankan di Uni KL bersama dengan panelis kita uh, sebab uh, pendidikan real ni saya rasa masih baru lagi di Malaysia yeah? uh, tapi KTMB dah wujud hampir 135 tahun yeah? tapi uh, perkembangan pendidikan real ni agak masih baru kalau di peringkat UNIKL ni kita hanya bermula pada 2003 ya bila kita mendapat mandat daripada kementerian dan juga MARA baru kita usahakan ya uh, ini adalah berdasarkan demand yang sedia ada lah pada masa tu jadi untuk program real ni kita mempunyai uh, banyak programs dan kita percaya bila kita banyak linkages dengan industri dengan uh, corporation seperti MRDC mari TDA dan mana-mana agensi lain yang di bawah kementerian-kementerian yang berkaitan yang memberi kebaikan kepada Universiti Kuala Lumpur dan juga uh, kumpulan sasarannya iaitu para pelajar. Ya, kita ada pelajar-pelajar di peringkat diploma, kita ada para pelajar di peringkat uh, ijazah dan kita juga ada pelajar pelajar di peringkat foundations ya? yang ada yang minat untuk terus menceburi bidang-bidang real. Jadi kalau kita tengok ini bagi memastikan apabila kamu graduate Selepas empat tahun, selepas tiga tahun Kamu diterima oleh industri aa, Macam cik Asri cakap tadi aa, Mereka, kita dah tahu dah aa, tentang basic principle aa, Pengetahuan asas di dalam bidang-bidang rail Bila sebut EFC itu, kita tahu apa itu EFC eh? Sebab itu adalah salah satu terminologi yang, yang Yang digunakan di dalam industri rail Jadi student kita ataupun graduan kita ini tidaklah asing eh? aa, Bila mereka mula bekerja ataupun mereka start mendapat pendedahan di industri Uh, untuk pengetahuan panelis semua kita di UniKL ni kita ada program yang berstruktur ya daripada semester 3 lagi sehinggalah mereka ni bergraduat. Uh, di, semester, di semester 3 kita ada program yang dipanggil um, industry exposure. okay Jadi kalau dalam UniKL ni dia suka letak nama yang ganas-ganas uh, sikit ya Industrial Manship, tapi uh, pada layman term ni adalah industry exposure ya. So jadi pelajar ni diberi peluang untuk pergi ke industri dua kali ya, dua minggu dan juga empat minggu. Ha, itu yang Cik Asri uh, sebut tadi, dah batch ketiga dah yang MRTC uh, berkolaborasi dengan kita melalui program industri exposure. Jadi para pelajar ni kita akan hantar ke industri, ke agensi yang berkaitan untuk mereka mendapatkan pendedahan. Ya, jadi mereka tahu setiap syarikat ni, setiap agensi ni apakah dia punya mission, vision dia yang berkaitan dengan rail sebab mereka ni adalah pelajar rail dan juga kita ada juga pelajar-pelajar lain yang daripada product design, manufacturing dan sebagainya. So itu pun terbuka kepada semua. Dan juga Unikeal ni kita ada 25000 pelajar dan kita terbuka kepada uh, semua industri ya. Yeah? Tapi hari ni kita bercakap tentang fokusnya bidang rail. So di masa 3 4 ni mereka pergi exposure. Dia tahulah. Okey, dia tahu uh, drawing macam mana, bill of material macam mana. Ya, yeah? macam Cik Asri ni dia lama di uh, di automotive dulu jadi bill of material ni memang cup of coffee yeah? bagi dia. So Uh, bila dia dah tahu mengenal syarikat, operasi syarikat, apa produk syarikat Jadi kita benarkan pula mereka untuk continue membuat final project yeah, Final year project ni selama setahun Berlaku di semester 6 dan 7 Jadi melalui pendedahan-pendedahan semester awal tadi Mereka dah tahu dah apa final year project yang mereka boleh buat Bersama dengan industri dan seterusnya uh, Kalau tak memberi solution, kalau tak menyelesaikan pun setidak-tidaknya Mereka memberi pandangan, view Apakah uh, Uh, solution yang kita boleh ambil sebab kadang-kadang solution tu ada quick win kita boleh buat immediately ada solution tu memerlukan uh, investment ya yeah? tapi mereka memberi idea-idea yang baru melalui pendidikan yang mereka terima di UNIKL untuk mereka memberi solusi kepada uh, permasalahan uh, industri semasa ataupun membangunkan projek baru kepada industri yeah? dan bila mereka dah habis uh, final project mereka akan pergi kepada satu stage lagi iaitu internship ya internship ataupun latihan industri. Uh, di UNIKL ni kami agak unik sebab uh, kita menawarkan internship ni pada semester 8 iaitu di akhir program sekali. Uh, itu uh, salah satu sebab kenapa UNIKL mempunyai uh, keboleh pasaran graduan yang agak tinggi. Baru-baru uh, ini dalam majlis konvo uh, di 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 diwakakan di, di kita mempunyai uh, keboleh pasaran 96.7% untuk keseluruhan UNIKL dan untuk dan juga untuk ID, uh, kalau ikut tahun lepas kita mencapai 100% employment. Yeah. So, jadi uh, ini semua berlaku kerana kita memastikan hubungan kita dengan industri ni selari. Yeah. Itu di peringkat pendidikan uh, uh, TVET kita lah. Dan seterusnya uh, peringkat uh, Uni KL Asia Resenter kita juga sudah mula mengorak langkah. Yeah. Uh, buat masa sekarang ni kita mempunyai... Enam orang, sorry tujuh orang pensyarah ya, yang sedang uh, lakukan kajian yang berkaitan uh, uh, teknologi real Salah satunya uh, dengan student saya, uh, beliau telah mendapat grant daripada Islamic Development Bank So beliau uh, sedang menjalankan kajian uh, untuk uh, meramalkan keboleh jangka hayat track Ya, jadi kita tahu. Kita track kat Kuala Lumpur ni ataupun di mana-mana pun dah pakai more than 20 years. Jadi kita tak tahu dia punya integrity, the life cycle dia berapa lama. So jadi dengan research beliau, kita harapkan bila kita dapat data-data uh, yang kita gunakan sensor teknologi yang termaju tu dan juga uh, big data analysis, AI, kita boleh meramalkan sejangka hayat uh, track lah. Jadi saya rasa ini memberikan optimization uh, kepada pihak uh, operator ataupun pihak industri untuk Memastikan sistem real ni berjalan dengan selamat Dan yang kedua yang Cik Asri sebut tadi Yang research tentang solar lah Tapi solar ni kita ada berkolaborasi dengan British National Institute uh, Jadi kita pun baru nak mula research untuk uh, kita penjimatan lah uh, dalam, uh, dalam tenaga elektrik uh, Supaya kita boleh dapat uh, net zero uh, energy dan sebagainya uh, Itulah yang daripada saya untuk perkembangan sedikit uh, Tentang program-program kita Unicare Dan harapan kita lah bila kita melakukan program-program uh, tersebut ia menyumbang terus kepada industri. Ya, kita tak nak shock sendiri. graduan kita pun tak boleh bekerja di industri sebab saya ingat lagi zaman-zaman saya belajar tahun 90-an ya. saya jumpa jarang jumpa orang industri datang ke universiti. Ya, tapi di UNIKL ataupun di mana-mana universiti pun saya percaya kolaborasi antara industri dan universiti ini menjadi perkara yang amat penting ya di dalam pembangunan modal insan ya. Okey, baiklah. Terima kasih profesor. Um, kalau kita nak uh, kalau kita dah tengok sebentar tadi kan isu-isu uh, yang uh, saya hujahkan uh, dan uh, para panelis kita uh, menjawab mengkupas isu-isu sebentar tadi uh, banyak ya sebenarnya kita boleh dengar daripada industry player sendiri daripada syarikat KTMB kita ada MRDC dan juga daripada pihak UNICAL sendiri. Jadi, uh, saya boleh katakanlah forum kita hari ini um, agak membuka minda kepada saya dan saya harap kepada para hadirin dan hadirat sekalian juga begitu juga. Okay? Uh, jadi, uh, kita sudahi sesi kita uh, untuk sesi dua dan kita teruskan kepada sesi Q&A pula. Okay? Uh, boleh saya tanya, uh, ada sesiapa yang uh, akan memulakan sesi Q&A kita pada hari ini? Ha, silakan. Hello. Um, saya Ain, semester tujuh Railway System punya bachelor. Saya nak tanya dari aspek seorang penumpang lah. Um, Uh, dari segi Encik Zain cakap, dia lebih kepada positif, sisi positif media sosial. Tapi dari segi negatif dia, dia memberi impak kepada mindset passenger. Jadi macam mana um, kita nak bagi awareness yang kita nak bagi tahu kereta api ni reliable, punctual, lepas tu terbaik. Uh, tak mudah untuk accident macam tu. Itu soalan pertama saya. Um, tak apa, jawab dulu. Sorry. Okay. Soalan berantai. Okay, terima kasih, Cik Aina. Okay, right. Um, mungkin penjelasan yang uh, kami berikan tadi adalah pada first steps of response uh, kepada setiap uh, aduan atau komplain. Um, betul, Okey tindakan selanjutnya perlu dibuktikan dengan tindakan-tindakan yang positif ataupun proaktif kepada apa ni setiap aduan dilaksanakan. Cuma nya yang saya mention tadi adalah apabila kita menerima setiap aduan ataupun komplain pihak KTMB tidak boleh berdiam diri mengatakan bahawa ataupun menunjukkan bahawa kita tidak alert tentang sesuatu isu yang dibangkitkan. Okey Uh, apabila kita memberi respon uh, di uh, pesnya sebenarnya ataupun pengadu sebenarnya tidak uh, tidak mahu uh, just uh, sweet words saja ya, yang diberikan ya, kepada mereka. Tapi dia mahu uh, ataupun dia perlukan apa ni uh, tindakan uh, terhadap perkara-perkara uh, ataupun isu-isu uh, uh, yang dibangkitkan. Jadi uh, ini adalah berbalik kepada uh, Uh, dua steps. Yang pertamanya adalah uh, kita pihak KTMB akan mengadakan satu program awareness uh, terhadap isu-isu yang dibangkitkan. Yang keduanya tindakan ke atas sesuatu isu yang dibangkitkan. Uh, dua perkara yang berlainan eh. Tapi dia bersaling kait antara satu sama lain. Disebabkan setengah sesetengah daripada tindakan yang diambil adalah bukan kita boleh uh, uh, menyelesaikan isu tersebut dalam tempoh 24 jam kecuali uh, dia melibatkan uh, apa ni aspek-aspek yang yang boleh kita selesaikan. Tetapi kalau dia melibatkan apa ni uh, kita panggil apa ni uh, penggunaan ataupun uh, penggunaan dana yang besar untuk improvise apa ni facility kita dia akan mengambil masa yang panjang. Sebagai contohnya Uh, ini bukan berlaku kepada KTMB saja tetapi juga operator operator yang lain apabila kita menghadapi tempoh pandemik selama 2 tahun pelbagai uh, peralatan ataupun spare part yang diperlukan untuk facility station kita sebagai contohnya escalator lift elevator kita uh, mana di mana ianya memakan masa yang amat lama untuk kita perolehi daripada supplier di luar negeri dan daripada situ ianya memberi apa ni uh, ketidakselesaan ataupun masalah kepada passenger kita dan apa yang perlu kita buat adalah kita memberikan at least estimate punya time untuk uh, uh, dia punya apa ni delivery dan juga rectification ataupun baikkan proses itu dibuat uh, jadi uh, benda ini hendaklah dilaksanakan secara berterusan okey and then apabila Uh, kerosakan tersebut telah dibaiki Adalah menjadi tanggungjawab KTMB ataupun operator yang lain juga Untuk memaklumkan uh, kepada publik uh, Bahawa uh, benda Ataupun masalah tersebut telah diatasi uh, Jadi uh, dia, dia ada berkait rapat tadi Apabila kita kata kita respon Kepada apa ini, komplain dan juga Tindakan yang perlu kita ambil uh, Kepada Komplain-komplain uh, tersebut Sebagai contoh satu lagi Saya bagi contoh satu lagi adalah Uh, khusus untuk KTM Komuter di Lembah Kelang, di mana apabila kita terpaksa mengeluangkan uh, jumlah apa ni frekuensi ataupun jumlah trip uh, setiap hari disebabkan uh, landasan satu landasan daripada dua landasan telah diambil alih oleh kontraktor untuk kerja-kerja menaik taraf. Jadi uh, kita kena maklumkan kepada Uh, pengadu ataupun publik bahawa this is the action yang telah kita laksanakan And then what is dia punya milestone ataupun timeline Untuk dia Siap Dilengkapkan sama ada dalam tempoh 3 bulan Ataupun 6 bulan ataupun 7 bulan Jadi uh, Satu lagi adalah Apabila Perubahan kepada uh, Jumlah frekuensi dia akan melibatkan perubahan kepada jadual waktu Train tersebut sendiri Jadi perkara-perkara ini hendaklah di di apa ni akan dimaklumkan ha, secara berterusan daripada uh, pihak KTMB kepada publik ha, dengan bantuan juga daripada uh, regulator kita uh, APAD yang mana akan uh, memberi uh, satu uh, kita panggil penanda aras yang mana KTMB kena kena uh, kena faham ha, ataupun kena follow okey kena ikut. Ha, jadi di sini dua perkara ni Cik Aina satu adalah respon kepada aduan tersebut yang keduanya tindakan kita kena maklumkan kepada publik tentang tindakan yang kita akan laksanakan dengan tempoh timeline tertentu yang mana boleh disiapkan terima kasih soalan kedua terima kasih Encik Zin um, soalan kedua saya saya nak tujukan kepada pihak MRDC dengan UniKL sebab yang yang ni berkaitan dengan generasi muda kita. Siapa yang bakal menyambut kita punya industri retail? Um bagaimana MRDC dan UNIKL Academia mampu memeriahkan industri retail kita dalam golongan muda, lagi spesifik dari lepasan sekolah menengah. Sebab saya tanya dekat student-student SPM, kita tanya kenal tak engineering railway tak dia orang tak tahu pun lagi uh, macam mana tu ada awareness program ke macam mana thank you okey terima kasih Ain so Ain adalah salah satu salah seorang student saya sekarang ni dalam masa sebulan setengah okey uh, memang ada dalam uh, perancangan kita eh uh, kami kita akan buat Uh, so called uh, an awareness program uh, Untuk rail industry ya. uh, Kita pernah buat dulu uh, That was uh, Five years ago uh, Five years ago uh, Kita buat rail awareness program uh, Seluruh Malaysia Kepada enam region di Malaysia Daripada utara Tengah, selatan uh, Timur, Sabah dan Sarawak ya. uh, Kita ada buat tu. Uh, tapi pada masa tu uh, I think masa tu saya di tempat lain lah. Uh, di tempat lama saya dekat TDA. <laughs> Okey, tapi uh, yang kita akan buat uh, akan datang ni, uh, saya pun dah dapat beberapa jemputan eh tiga empat universiti dah, dah panggil ni. Uh, yang kita akan buat uh, sebenarnya dalam perancangan MRDC sendiri Uh, kita akan buat apa ni real awareness ni bukan setakat uh, apa ni di universiti saja but uh, kita akan buat uh, di di apa sekolah-sekolah uh, uh, seperti sekolah teknik ya eh, teknik uh, politeknik ah eh. uh, <coughs> sebenarnya sebenarnya uh, memang betul ramai yang tak berapa tahu pasal real industri ni macam saya uh, saya daripada kecil eh umur 6 tahun saya dah naik ada naik train lah daripada KL ke ke Batu Worth eh masa tu. So pengalaman uh, naik kereta api ni oh bagi saya sesuatu yang amat teruja dan paling enjoy saya rasa naik kereta api ni. Sebab apa? Saya pernah naik kereta api uh, masa semester break balik kampung. Uh, train penuh, air duduk dekat dekat pintu tu kaki terjulur keluar eh so bila sampai ke batu tu dia ambil tisu putih lap wow there was <laughs> tengok Natasha ada gelak eh so itu pengalaman yang best lagi satu uh, i think uh, di sekolah lagi satu uh, when di sekolah di sekolah-sekolah ni uh, mungkin kita akan bagi basic introduction ya eh, pasal uh, kereta api ni, ni, apa sistem-sistem yang ada dalam kereta api, kan? Uh, supaya uh, dia orang akan lebih aware. Eh? Uh, tapi saya nak tambah sikit berbalik kepada soalan yang pertama saya tanya tadi tu. Isu-isu uh, kelewatan lah, kelewatan. I think one of the uh, program yang mungkin kita akan ada kan, uh, iaitu awareness kepada pengguna-pengguna kita eh? sebab setengah-setengah uh, area kan train tak boleh bergerak laju eh? sebab ada penambahbaikan uh, track tu kan uh, dia buat track rehabilitation so penumpang-penumpang dia tak tahu masalah dia tahu train lambat KTM train lambat sampai a eh? uh, dia tak tahu sebab-sebab uh, kelewatan tu kenapa so awareness ni uh, penting juga kita kena bagi tahu tak kira lah kita mungkin kita akan buat uh, melalui digital punya uh, signage ke uh, di tempat tempat ataupun uh, kita buat uh, di di radio-radio ke ataupun sekarang internet social media dah banyak kita boleh gunakan social media untuk uh, apa update uh, apa yang uh, terjadi ya yeah. okey uh, cukup ah uh, uh, mungkin saya tambah lah, Cik Cestri ya ok uh, jadi kalau macam cik asy sebut tadi uh, pihak beliau pernah buat lima tahun lepas uh, program uh, round tour di Malaysia lah, ada enam zon yang beliau uh, leadlah uh, dan saya merupakan salah seorang uh, panel yang terlibat uh, cuma di peringkat uh, UNIKL kita UNIKL ni berada di bawah MARA eh? dan MARA ni berada di bawah uh, MARA ni merupakan agensi dan agensi ni berada di bawah uh, KPLB Kementerian Pembangunan Luar Bandar ya eh? jadi Uh, kita sebenarnya ber, berkolaborasi dengan unit-unit uh, di bawah KPLB uh, terutama sekali unit media sosial ya untuk kita untuk kita wahirkan uh, semua program-program real iaitu program diploma kita bachelor kita dan jaminan pekerjaan kita lah itu di peringkat kementerian dan pada masa yang sama juga uh, kita di KL ni pun kita ada lebih kurang 200 buah sekolah ya jadi uh, saya pun dah tugaskan kepada uh, pasukan kitalah eh, untuk kita wawarkan program diploma kita dan real kita, uh, bachelor kita ke semua sekolah di di UNIKL di sekitar UNIKL di sekitar KL dan juga Selangor ya sebab kita dapati kalau dua-dua tuan dua, dua sekolah ni ramailah pelajar dia beribu-ribu pelajar dan satu lagi uh, kita punya program diploma ni pun agak unik semua tahu ya so diploma kita merupakan 2U1I ya jadi mereka ni cuma 2 tahun aja kat universiti ya dan lepas tu mereka akan mendapat uh, expertise uh, training tu di industri selama setahun. Uh, itulah yang saya nak maklumkan insyaallah cuma pada saya program kesedaran ni dia kena uh, ongoing ya dia tak boleh buat sekali stop jadi uh, dan kita bernasib baik kita ada hari ni kita dengan media sosial kita kita boleh gunakan secara berterusan ya insyaallah. Okay. Terima kasih tuan Hasri dengan Prof. Assalamualaikum. Okey. Nama saya Nabila daripada semester 5 mengambil Bachelor in Railway System. Okey, soalan ini ditujukan uh, kepada Encik Hasri dari pihak MRDC. Saya nak tanya, apakah faktor yang membuatkan orang kurang memilih untuk menaiki pengangkutan awam sebagai pengangkutan utama apabila mereka pergi ke kerja? Adakah kerana faktor parking yang terhad dan mahal, atau faktor jajaran train, atau faktor feeder bus yang tak mencukupi dan juga tiada kemud kemudahan walkway connection? Apakah solusi yang boleh dilakukan sebab kita tahu dengan adanya My50 ni tapi masih lagi berlaku permasalahan uh, kesesakan lalu lintas yang melampau adakah pihak kerajaan ataupun pihak operator um, yang berkenaanlah cakna akan permasalahan ini Okay, itu saja okay, Terima masih nabila oh <coughs> ini kena mengena dengan first mile dengan last mile connectivity ni eh uh, isu ni memang uh, dah lama uh, datuk seri kita memang Uh, masih dalam uh, apa uh, cari resolusi untuk buat penambahbaikan Okay, uh, first mile dengan last mile connectivity ni uh, I think one of the uh, area yang kita uh, tengah uh, study sekarang ni adalah uh, kita nak uh, apa develop uh, satu sistem uh, kita panggil di Indonesia dia orang dah start pakai dah eh di Indonesia dah start pakai tapi di Malaysia belum lagi uh, Dia Macam apps lah, dia connect Connect you uh, Daripada first mile, you nak naik apa dia bagi option, a few option Of uh, kenderaan Tak kira lah, dia guna ojek ke uh, E-mobile ke e-mobile E-electric uh, car ke Ataupun uh, bus, taxi Grab yeah, uh, Kepada uh, Destinasi dia uh, Selanjutnya kepada stesen lah station train. So uh, sampailah dia sampai ke uh, destinasi dia yang terakhir eh. Uh, di mana kat situ dia ada beberapa option dengan harga dia sekali. Ya. Yeah? Dia harga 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 yang paling murah paling murah tu mungkinlah you naik ojek lah ya yeah? daripada rumah sampai ke last mile. Lepas tu dia ada you boleh naik uh, electric car, Grab ataupun uh, uh, e-mobility lah. Eh? Uh, yang uh, ni yang ni uh, masih dalam uh, perancangan ni eh. uh, kita dah uh, dah buat beberapa engagement dengan uh, consultant eh, untuk buat uh, penambah penambahbaikan uh, first mile dengan last mile uh, connectivity ni ya yeah. uh, lagi satu uh, kekangan uh, apa ni train-train kita ni uh, yang uh, contribute kepada uh, jadual ni adalah uh, salah satunya adalah uh, kita tidak mempunyai tren yang cukup. Ha? Bermaksud uh, tren kita kita buat uh, buat MRO kan. Uh, macam uh, kawan saya sebelah ni KTM uh, apa ni MRO ni kita apa dia kita beli train baru ah kita beli train baru a untuk first year first 5 years yang pertama tu kata kita beli 10 so first first 5 years tu train tu akan start berkurang ah daripada 10 kepada 9 8 7 kan sebab apa a dia punya apa a spare part lah spare part tak tak ada lepas tu tak ada supporting industri supporting tak ada kan so nak tunggu barang lambat so itu adalah contribution yang yang orang kumi kelewatan so yang apa yang kita nak <coughs> buat penambah, penambahbaikan penambahbaikan uh, untuk masa depan ni eh, uh, kita akan develop local industry siap uh, untuk uh, membantu uh, operasi Uh, MRO uh, rail rail operator dengan adanya industri nasi tempatan uh, insyaallah uh, kelewatan ataupun uh, efficiency of uh, train in service tu akan menjadi lebih baiklah eh. uh, macam sekarang ni kalau kita tengok uh, ETS pun kita dah due lah, untuk overhaul so lepas kita buat uh, overhaul yang major ni insyaallah uh, kita akan dapat kekerapan uh, train tu akan berjalan dengan baik So ini pun mengambil mas, jangka masa uh, beberapa tahun, tiga ke lima tahun. Ya, yeah. okay. So itu itu je daripada saya. Nabila, okay, dah terjawab lah. Ada lagi soalan? Tu lagi. Oh, dia orang tanya daripada guys, tak ada ni. Assalamualaikum. Uh, soalan ni saya tujukan kepada pihak kementerian, Jazri. Uh, tadi Cik Hasri ada mention pasal inisiatif yang dilakukan MRDC jadi tanya untuk pihak kerajaan soalan saya dalam usaha pihak kementerian untuk mewarwarkan uh, industri rail kepada pelajar adakah pihak kerajaan bercadang untuk memberikan sebarang peruntukan scholarship kepada student yang berminat untuk mencubukkan diri dalam bidang rail kalau you tengok kat Singapura ada Singapore uh, rail scholarship yang diletakkan di bawah LTA jadi mungkin uh, Encik Astri boleh kongsikan ada tak sebarang perancangan daripada kerajaan untuk scholarship untuk students. Terima kasih. Masih eh uh, okay. dalam perancangan kerajaan uh, kita dah ber, ber, apa bercakap dengan uh, pihak Kementerian Pengajian Tinggi ya. Ah uh, insya-Allah memang ada uh, selepas ni. Bukan uh, daripada KPT saja uh, kita juga uh, melihat sponsorship uh, daripada luar negara juga eh daripada luar negara contohnya daripada negara-negara uh, Commonwealth negara Commonwealth, eh, Commonwealth. Uh, dia ada uh, funding yang kita boleh gunakan untuk apa uh, oh? uh, pan uh, student student kita ya yeah. uh, not only that uh, kita ada juga berbincang dengan midac ya midac Uh, <coughs> kementerian uh, usahawan uh, dan Koperasi, uh, especially untuk student-student uh, uh, <coughs> Bumi Putera yeah, Bumi Putra. sebab uh, I think Mara pun ada uh, funding untuk student uh, but kita akan melihat other option sebab sekarang ni <coughs> industri rail ni uh, saya dapati lah uh, dia punya eh uh, fokus tu agak kurang sebelum ni ya sebelum ni tapi sekarang dengan adanya projek-projek yang uh, akan datang ni so kerajaan dah start mula, mula buka buka matalah ya yang uh, kalau dulu kita pergi ke kerajaan contohnya pergi kita pergi ke miti ke uh, apa ni emoti uh, ke uh, dia orang melihat uh, industri macam aerospace uh, yang glamour eh ah, industri rospace uh, automotive ni dah kuat macuat apa ENE &E, but rail ni something yang baru. Uh, saya ada membuat beberapa pementangan ya eh, kepada uh, MIDEC dan juga uh, MITI ya. Uh, antara salah satu uh, langkah yang kita nak buat untuk bangunkan industri rail industri rail ni adalah dana daripada kerajaanlah untuk support kita punya rail. Ah uh, saya punya uh, KSU dan juga Menteri sendiri pun dah uh, bagi komitmen uh, akan mendapatkan peruntukan untuk pembangunan industri rail uh, akan datang. Ya, yeah. so ini kita nampak uh, sekarang ni kerajaan memang serius, uh, very serious uh, nak bangunkan industri-industri uh, tempatan. Especially uh, kita punya tenaga mahir lah, student-student kita uh, yang sebab Generasi inilah yang akan continue eh, pembangunan industri real uh, negara kita. Ya. Eh. Uh, bukan setakat tu kita kita apa ni plan untuk ekspor. kita punya expertise ni ke luar negara juga. Okey. Terima kasih. Okey, mungkin kita boleh dapatkan seorang uh, one last question lah. Okey. Assalamualaikum. Saya Lokman Pelajar Semester 5 bidang Bachelor dalam Railway System Soalan saya fokus kepada pembangunan pengangkutan awam di Kepulauan Borneo Khusus Sabah dan Sarawak Yang mana merupakan antara penyumbang top 5 GDP Negara Tapi kita lihat ni Pembangunan kat sana macam tak setimpal dengan uh, Sumbangan GDP mereka Jadi apakah Uh, perancangan daripada pihak kementerian untuk membangunkan Pengangkutan awam khusus dalam bidang vil di Sabah dan Sarawak Kepada saya juga ni <laughs> Okey Terima kasih Okey uh, untuk Sabah dan Sarawak uh, memang ada dalam perancangan kita uh, Especially I think Sarawak sekarang ni dia orang dah, dah mula eh, Untuk uh, bangunkan uh, di kucing tu sendiri ya di kucing tu sendiri untuk uh, apa ni di start dengan ART ya ART ART dan uh, selepas ni uh, ada juga perbincangan yang uh, diadakan uh, bersama kerajaan negeri Sarawak dan juga Kementerian Pengangkutan dia uh, talking about connecting uh, Bin Duloh uh, daripada kucing uh, this is going to be future not not uh, not With a short period, eh, uh, daripada Kuching ke Bintulu. So uh, itu apa ni uh, logistik uh, penghantaran logistik uh, especially Bintulu kan oil and gas. Okay, uh, itu sebab Sarawak ni apa you mentioned tadi GDP, tambah GDP ya dia dia quite uh, high apa. Uh, income company juga eh uh, yang yang contribute uh, kepada revenue uh, state uh, dan di di Sarawak uh, insyaallah akan ada juga uh, di Kota Kinabalu tu uh, dalam uh, FS lagi uh, feasibility study di mana uh, kita akan uh, mungkin akan adakan uh, either ART ataupun uh, LRT ya eh, uh, in the future So uh, di sebalik tu uh, sebab you sebut tadi kepulauan Borneo eh. So di kepulauan Borneo ni uh, you tahu kita tahu semua yang uh, Jakarta City akan berubah akan ditukar tempat kepada uh, Borneo, Kalimantan di Kalimantan tu. So uh, dia punya jajaran a uh, really ni, uh, kepada along the coast uh, along the coast of Borneo tu memang ada dah ada dalam perancangan dia and uh, so we are thinking uh, to connect uh, between Sabah and Sarawak in future lah uh, that will uh, apa increase uh, the GDP uh, apa between uh, Malaysia dan juga Indonesia yeah. so ini uh, dalam perancangan and uh, uh, FS ni uh, kita uh, masih lagi uh, study ya. Uh, dan PH uh, Indonesia pun ada juga uh, datang buat uh, perbincangan uh, pasal connectivity uh, rail in future. Okey. Masih. Okay Okay. Um saya rasa cukup sampai situ kot. Q&A kita pada kali ini, okey. Uh, jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada panelis-panelis kita pada hari ini kerana bersama-sama menjayakan forum kita pada hari ini yang bertajuk mempertabatkan peranan pengangkutan awam dalam memacu aspirasi negara. Jadi dengan itu saya serahkan kembali majlis kita kepada pengacara majlis. Dan demikianlah tadi forum bicara bertajuk uh, memartabatkan peranan pengangkutan awam dalam memacu aspirasi negara. Ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada moderator dan para panelis. Sidang hadirin sekalian, majlis seterusnya mempersilakan TS Muslim bin Musa, Ketua Asia Center untuk menjemput yang dihormati Profesor Madya Insinyur Dr. Azman bin Senin untuk menyampaikan cedera mata kepada para panelis dipersilakan. Majlis menjemput ahli panel yang pertama Yang Berbahagia Dato Seri Azmi bin Aziz Ketua Pegawai Eksekutif Rail Division YTL Construction. Seterusnya saya menjemput Yang Berusaha Tuan Hasri bin Harun Ketua Perunding National Rail Center of Excellence, Kementerian Pengangkutan Malaysia. Akhir sekali, yang berusaha Tuan Muhammad Zain bin Mat Taha, Ketua Pegawai Operasi Kereta Api Tanah Melayu Berhad. seterusnya majlis mempersilakan yang berbahagia Datuk Seri Azmi bin Aziz Ketua Pegawai Eksekutif YTL Construction diiringi oleh Cik Nina dari YTL Construction untuk menyampaikan cedera mata kepada moderator dan para panelis. Saya menjemput moderator forum kita Saudari Nur Sabrina Alisha binti Fazli Hisham untuk meneri cedera mata. Seterusnya, saya menjemput yang berusaha Tuan Hasri bin Harun, Ketua Perunding National Rail Centre of Excellence. Seterusnya, yang berusaha Tuan Muhammad Zain bin Mat Taha, Ketua Pegawai Operasi. Dan yang terakhir, yang dihormati Profesor Media Insinyur Dr. Azman bin Senin, Dekan Kampus UNIKL Malaysia Italy Design Institute. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, seterusnya kita akan beralih kepada sesi bergambar. Para hadirin diminta untuk kekal di tempat masing-masing untuk sesi bergambar. Ah uh, student uh, boleh berdiri ke depan eh? Diminta berdiri. Dengan tamatnya sesi bergambar itu tadi, maka berakhirlah majlis kita pada hari ini. Sebelum kita berpisah, ingin saya maklumkan jamuan tengah hari telah pun disediakan. Saya menjemput semua tetamu jemputan, hadirin dan hadirat sekalian untuk menjamu selera di Dewan Sebelah. Sekian, terima kasih.